Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam semua pelajar. So Alhamdulillah hari ini kita jumpa lagi dalam webinar kita. Kali ini topik Force and Motion 2 bersama dengan Cikgu Komar Zaman binti Haji, bin Haji Muhammad Nur, Guru Cemerlang daripada MRSM Pekalan Cepel. Bersama-sama Cikgu ada juga Cikgu Azni binti Aziz daripada MRSM Lenggong. Cikgu Fauziati binti Abdul Wahab, guru cemerlang daripada MRSM Johor Bahru. Cikgu Muhammad Helmi bin Osman, dari ketua jabatan daripada MRSM Arau. Cikgu Muhammad Hafiz bin Abdul Hamid, guru cemerlang daripada MRSM Tumpat. Cikgu Nur Hayati binti Madom, guru cemerlang daripada MRSM Tun Mustafa. Dan juga Cikgu Wan Rohani binti Harun, guru cemerlang daripada MRSM Taiping. So uh, saya terus serahkan kepada Cikgu Koma untuk kita teruskan dengan webinar kita pada malam ini. Cikgu Koma. Okey, terima kasih uh, kepada Puan Isnaini, KPP Fizik ataupun kadang-kadang kita panggil Cikgu Isnaini lah. Kan? Okey. Qala bi syurahli sadri wa isir li amri wa hluluk datam lisan ya uqaw qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'al tahu wa anta ta ja'alul hazna idha syi'ta sahla. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat malam, salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar MRSM Semenisia. Okey, diharapkan semua dalam keadaan yang sihat dan di, dilindungi daripada wabak penyakit COVID-19 lah. Eh kan, jadi kita kena jaga kesihatan kita. Jadi uh, pada malam ini kita akan sambung lagi kita punya webinar uh, uh, Skor A A+ Fizik di mana pada malam ini uh, kita mula dengan uh, chapter form 5 i will start with chapter form 5 that is uh, force and motion 2 uh, force and motion 2 means that it is continue from the force and motion 1 that we have learned in uh, form 4 Okay. dan uh, pada malam ni adalah cikgu lelaki lah. kan sebelum ni semua jumpa cikgu perempuan ni cikgu lelaki ni semua macam macam dia malu-malu nak cakap kan uh, jadi semua duduk sebalik tabir jadi malam ni uh, so giliran cikgu akan ceritakan tajuk uh, Force and Motion 2. Jadi kita cuba habiskanlah dalam masa 2 jam ni di mana uh, kalau ikut tajuk ni kalau di sekolah dulu kita belajar untuk 2 juga tapi 2 bulan. Eh tapi malam ni kita nak belajar 2 tapi 2 jam. Eh harap-harap kita boleh dapat uh, balik ingat balik, kita boleh refresh balik, review balik apa yang kita dah belajar dulu lah. Okey, uh, dalam topik ni, in this uh, topik, uh, awak kena ada satu skill yang uh, kemahiran matematik lah. Eh? Sebab dia banyak calculation dalam uh, topik ni. Dia tak susah, cuma ada calculation lah. Jadi calculation tu melibatkan uh, matematik. Kemahiran matematik kena ada. Okey, okay, kita start eh. <coughs> Alhamdulillah. Harap-harap suara cikgu tak ada masalah. Screen put cikgu pun tak ada masalah lah. Kan? Uh, sebab ni musim-musim terkujuh ni macam-macam lah. Okay, okay. So force and motion two. In this topic, in this chapter, we will cover four topics. First is resultant force. Second is resolution of force. Third is forces in equilibrium. And uh, finally is the uh, elasticity. Okay. All topics ah uh, semuanya berkait dengan force. Eh? Semuanya berkait dengan force. Dan kita kena guna balik our prior knowledge. Dalam force and motion 1, untuk kita sambung balik dalam force and motion 2. Okay, dia advance sikit lah. Okay. So, kita pergi kepada first topic, resultant force. Okay, bila kita kata force. Dalam fizik ni, dia ada banyak formula. Dan uh, dalam formula itu, dia menggunakan simbol-simbol. So, nak master fizik, kena master dengan simbol-simbol fizik. Dan kebanyakan simbol-simbol ini, dia menggunakan SI simbol lah. Okay, for resultant force... Bila kita kata force, maka simbolnya ialah F. Jadi untuk resultant kita letaklah R di bawah F. Ataupun kita panggil subscript lah. Eh, FR represent the resultant force. Nanti kalau awak jumpa FR tu, maksud dia adalah resultant force. Okay. So first we have to understand the terms of resultant in physics. Sebelum kita tengok resultant force, kita kena faham resultant sahaja. Mungkin ini first time kita dengar perkataan resultant kita dah belajar lah. cuma cuma untuk untuk level kita ni kita pernah kita mungkin baru baru dengar resultant. So what is the meaning of resultant in physics? So perkataan resultant in physics bermaksud total ataupun sum. Eh jadi bila awak jumpa perkataan resultant maksud dia dia kena total, kena tambah. So bila kita kata uh, total ni, sum ni, uh, secara matematiknya simbol untuk total kita akan guna uh, ini simbol ni kalau awak jumpalah. Nama dia ialah sigma. Dia bermaksud total. Okay. Jadi yang kita nak resultant sekarang ni, ialah force. Resultant force. So kita tulis FR. So apakah dia resultant force? So kalau ikut sini dia kata resultant force is a single force that represent the total of two or more forces with magnitude and direction. Okey, dia mewakili satu dia adalah satu force baru yang mewakili jumlah force yang terlibat kepada sesuatu objek. Yang mana bila kita kata force, ah ni yang kita dah belajar force and motion 1, force is a vector quantity. vector means we have magnitude and also we have the direction. so kita kena consider magnitude dan direction. Magnitude means value, Mesti ada nilai. Direction so dia kena ada arah. Dan bila ada arah kemungkinan nilai dia positif, kemungkinan nilai dia boleh jadi negatif. The resultant force pun kita boleh katakan dengan uh, istilah lain, the resultant force is the vector sum. Nah, perkataan sum tu total lah of two or more forces which act on an object. Uh, so kita kena tambah, tapi nak tambah secara vektor means we have to consider the direction of the forces act. Okay. Secara matematiknya macam mana kita nak tulis equation for resultant force. Resultant force is the total of force. So macam mana nak total force? So total lah F1 plus F2 plus F3 plus plus plus. Tengoklah berapa force yang terlibat dalam kita punya situation tu. Okay, kita total kan. Tapi kena ingat nak total kena tengok direction of the forces. Okay. Apa yang kita dah belajar? What we have learned in force and motion one, Newton second law of motion. Kita dah belajar dah. Dia kata apa? Newton second law of motion states that the resultant force, uh, resultant force is the total of force is directly proportional to the rate of change of momentum and in the direction of force. Uh, so itu yang kita dah belajar. Okay. Uh, so boleh refer balik lah. Jadi kalau kita nak relatekan sebab dalam Newton second law of motion dia kata resultant force. Dan resultant tadi kita kena total. Cuma dalam Newton second law of motion dia kata resultant force is directly proportional to the rate of change of momentum. Yang mana bila kita belajar dulu kita dah diraf satu equation rate of change of momentum is ma mass times acceleration. Okay, rate of change of momentum is mv minus mu over t. Okay, dia akan jadi ma lah. Jadi kalau kita masukkan ke semua konsep resultant force, menggunakan konsep resultant force, menggunakan Newton's second law of motion, so kita akan tambah the total of force is equals to ma. ma itu datang daripada Newton's second law of motion. So equation ni sangat penting untuk topik yang kita nak belajar ni. Okay. So, equation ni sangat penting. Okay. So, dalam resultant force, disebabkan oleh kerana kita nak total kena tengok direction. So, we can divide into three situation of resultant force. So, apa dia three situation? The first situation is the forces act in the same position. Same position. Maksudnya, kalau force tu horizontal, semua force tu horizontal. Position dia sama. Kalau vertikal, semua vertikal kemungkinan direction dia sama kemungkinan direction dia opposite either same or opposite direction that is the first situation second situation is the forces act perpendicular to each other perpendicular means the angle is 90 degree that is perpendicular and the third is the forces act with an angle that the angle is not 90 degree so how to solve the problem of resultant force Okay, kita go through satu-satu. So the first situation, the forces act in the same position. Same position yang cikgu cakap tadi. Kalau horizontal, semua horizontal. Kalau vertical, semua vertical. Positionnya sama. Tetapi dalam position yang sama, mungkin direction dia sama, mungkin direction dia opposite. So we have to consider the direction of the forces. Okay, the first situation. Kita tengok situasi uh, dalam uh, keadaan yang ni. Same direction. Okay, F1, 2 Newton to the right F2 3 Newton to the right both forces in the same position and same direction so what is the resultant force that act to the object so resultant force apa yang kita kena buat tadi kena total F1 plus F2 both forces act in the same direction so kita akan ambil kedua-duanya dalam arah yang sama maka kedua-duanya nilai yang sama 2 Newton plus 3 Newton So our answer is 5 Newton. 5 Newton is the magnitude. What about the direction? So kedua-duanya bertindak sebelah kanan. So means that the resultant force is to the right. So 5 Newton ni kita panggil magnitude. Dia punya nilai. Dan right ni kita panggil dia punya direction. So dia kena ada dua-dua bila kita kaji pasal force. Tapi kalau kita lukis gambar, anak panah itu sudah mewakili direction dia. Cuma kita tulis nilai sahaja. Tapi kalau kita tulis dalam bentuk sentence, dia ada magnitude dan dia ada direction. Okey, itu kalau dalam arah yang sama. Yang kedua, kita punya force masih lagi same position tetapi opposite direction. F1, 3 Newton to the right. F2 2 Newton to the left. Okay. So, kita akan ambil belah mana force yang besar dia positif lah. Yeah. Okay. Sebab motion akan berlaku mengikut total force yang besar. So, the resultant force is same lagi formula dia F1 plus F2. Okay. Jadi, bila kita nak gantikan nilai, kita kena tengok direction dia. Okay. Jadi, kita ambil ke kanan dengan nilai yang positif kerana force dia lebih besar maka motion akan berlaku mengikut total force yang lebih besar motion dia. Jadi mana-mana force yang direction dia sama dengan direction of motion maka nilai force itu kita akan ambil dia positif. Jadi 3 Newton ni kita ambil positif manakala 2 Newton tu kita akan ambil nilai dia negatif sebab dia opposite kepada motion dia lah. So 3 plus negatif tu kita dapat 1 Newton bernilai positif. Jadi satu Newton positif tu maksudnya apa? Dan kita dah decide tadi ke kanan positif maka dia akan bergerak ke kanan. So that is the direction and one Newton is the magnitude. So that how we calculate the resultant force for the first situation. The forces act in the same position. Okay. Kita tengok contoh yang lain. Okay, kita ada satu troli. Mass troli kita 5 kg. Ada dua force yang terlibat. Satu ialah F1 bernilai 20 Newton. Kita tolak dia. Dan ada satu lagi force 5 Newton. Juga ke kanan. Dia orang lain tolong tarik pula ke depan. Dua-dua okay, force ni horizontal dan arahnya sama. So apa soalan boleh tanya? Okay, ada dua soalan yang famous dalam tajuk resultant force ni. Yang pertama dia boleh tanya ialah calculate the resultant force. Dan yang kedua dia suruh kita kira acceleration. Boleh tak kita kira konsepnya mudah je. Okay. konsep so, dia. Okay, ini situation kita tadi. First, kita kena tulis dulu formula resultant force. Resultant force tadi apa dia? Resultant force is the total of force. How many force do we have in our object? So, ada dua force saja, F1 plus F2. Jadi, kita masukkan nilai dia. Dari nak masuk nilai ni, kena tengok direction. Motion dia ke mana? Motion dia ke kanan. Jadi mana-mana force yang direction dia sama dengan motion, so the value, the magnitude of the force is is positive. Okay, kalau dia opposite dengan motion, nilai dia akan jadi negatif. Okay, jadi kedua-dua force ni, arah dia sama dengan motion, maka bila kita masukkan nilai, kedua-dua force ini akan bernilai positif. 20 newton tambah 5 newton. Dua-duanya positif sebab arah dia sama dengan motion. So bila kita total kita dapat berapa? 20 tambah 5, 25 dan directionnya ke mana? Ke kanan. Motion dia ke kanan. To the right. Okay, itu contoh yang mudah. Okay, dapatlah resultant for. Second, boleh tak kita kira what is the acceleration of the trolley? Okay. Sekarang ni kita katakan kita punya kita punya surface kita ni adalah permukaan yang licin licin. bila permukaan licin bermaksud dia tidak ada friction friction less we neglect the frictional force kita abaikan okey jadi maksudnya kita masih lagi ada dua force tadilah okey nak calculate the acceleration kita kena guna newton second law of motion the resultant force equals to ma okey kita pun ganti resultant force tadi kita dah kira 25 newton the mass of the trolley is 5 kg. Yang terbaiknya kita masukkan unit masa kita calculate. Okay, tapi kalau kita tak masukkan unit, tidak menjadi kesalahan. Cuma bila tiba part jawapan akhir, pastikan kita tulis unit yang betul lah. Jadi kalau kita dah tahu unit acceleration is MS tolak 2, dah hafal dah, boleh je kita tulis. Cuma pastikan semuanya dalam unit SI. Cuma kalau nak yang terbaik, masukkan unit masa kita calculate. So, dengan nilai A, So boleh tak kita cari A? So boleh lah kan kita hanya pindahkan yang 5 kg pergi sebelah 25 bahagi dengan 5 maka kita dapatlah jawapan kita 5 newton per kilogram. Okay. So motion dia ke mana? Motion dia ke kanan. Okay. 5, kilo, 5 newton per kg. Sorry. 5 newton per kg. Okay. Jadi 5 newton per kg ni adalah unit yang baru kita jumpa untuk acceleration sebab dulu kita belajar uh, acceleration unit dia ms tolak 2 kan ms tolak 2 sekarang ni kita jumpa newton per kg dia juga unit acceleration cuma newton per kg kita dapat daripada formula f sama dengan ma kita dapatlah unit a tu ialah newton per kg newton daripada force kg daripada mass. Okay, kita dapatlah unit dia ialah Newton per kg. Okay, kalau dulu kita dapat unit MS tolak 2 tu daripada mana? Daripada formula V minus U over T. Okay. Di mana V is final velocity, U is initial velocity. Both are velocity. So, the unit for velocity is MS minus 1. Divide by time, the unit is second. Ah, uh, so, kita dapatlah unit for acceleration yang masa force and motion 1 tu ialah meter per second square. Jadi unit untuk acceleration ni kita boleh guna ms^-2, kita boleh guna newton per sorry eh, kat sini ada silap ni. Apa pula negatif ni? Newton kg jelah. Eh, bila kita pindahkan a uh, newton uh, kg ni atas dia akan jadilah newton kg okey baru dia jadi tolak satu lah bila kita pindah ke atas. Uh, so, dua-dua tu adalah unit untuk acceleration. Okay. Okay. Kita tengok SI unit. Ni yang cikgu cerita tadi lah. SI unit for acceleration. Kita dah ada formula F equals to MA. A equals to F over M. So, unit of acceleration dia akan jadi force, newton, mass, kilogram. So, bila kita divide, the power becomes negative. So, dia akan jadi newton per kg. Eh, kita tak tulis lah yang kotak-kotak tu kan. Kita akan tulis newton kg minus 1. Ha, itu je lah. Ha, cuma yang kotak tu kita nak ceritakan bahawa unit itu kita dapat daripada formula acceleration yang gunakan formula resultant force. Okay. Unit lain untuk acceleration kita boleh guna MS tolak tolak 2. Ha, so kalau kita nak tengok macam mana. So daripada Newton per kg tolak 1. Newton tu unit dia ialah kg MS tolak 2. Unit lain untuk Newton Okay, kg ms tolak 2. F equals to ma. So kita daraplah dengan kg tolak 1. Maka kg positif dengan kg negatif 1 kita boleh cancel lah kat sini kan. Sebab kita darab kan. So tinggallah unit ms tolak 2. Itu cara lain lah kita nak proof bahawa The unit for acceleration can be Newton kg negative 1 or meter per second square. Okey, dua-dua ni adalah unit untuk acceleration. Okey, kita pergi kepada example tu pula. Okey, kita ada tiga force sekarang ni. F1 20 Newton, F2 5 Newton and then kita punya trolley berada pada rough surface. Ha, permukaan yang kasar. Bila rough surface dia akan ada apa? Dia akan ada friction maka kita kena consider dia punya frictional force. So, we have three forces sekarang ni. So, soalan dia sama je. Boleh tak kira resultant force? Boleh tak kira acceleration? Okey, kita pergi kepada macam mana nak kira? So, konsep yang sama. Konsep tak akan berubah. Yang berubah situasi sahaja. Itu ha, yang kena ada latihan banyak-banyak. Okay, resultant force is the total of force. Now we have three forces, F1, F2 and FF. FF2 ialah frictional force. So, bila kita nak gantikan nilai, kita kena hati-hati tengok motion dia ke mana? Motion dia ke kanan. So any forces in the same direction to the motion, the magnitude is positive. Uh, so kalau direction dia opposite, dia negative. So F1 ke kanan, F2 ke kanan. So F1 dan F2 tu positif. Kita punya frictional force ke kiri. Maka dia opposite dengan motion. Nilai frictional force will be negative. Okay. 20 newton positive, 5 newton positive, but 7 newton is negative because the direction of frictional force is opposite. Semuanya kita tambah. That is the definition of resultant tadi. Okay. Jadi bila kita total, kita dapat berapa? Kita dapat 18 newton. Arahnya ke mana? Motionnya ke kanan. So to the right. Okay. Mencabar sikit kita punya situation. Okay. Dah tambah satu lagi force. Okay. Daripada resultant force, sama juga boleh kira acceleration. Konsep yang sama. Benda senang je. Apa dia? FR equals to MA. Okay, tu dah formula FRMA. FRMA, cuma FR is the total of force. So, masukkan nilai yang kita dah kira. Resultant force, 80 Newton, the mass is 5 kg. What is the acceleration? So, acceleration akan jadi 18 Newton bahagi dengan 5 kg. So, kita dapat 3.6 Newton per kg boleh. 3.6 meter per second square pun boleh. Mana-mana unit lah. Okay, so konsep yang sama. Cuma situasi dah berubah. Okay, itu cerita situasi yang pertama. Forces act in the same position. Kita pergi pada situasi kedua. Forces act perpendicular. Perpendicular bermaksud the angle is 90 degree to each other. When two forces acting at a point with an angle is 90 degree to each other, the resultant force can be determined by using the... Okay, kena guna konsep ni. Kena guna kaedah ini. Parallelogram and triangle method of addition, penambahan. Eh? Kena guna parallelogram. Parallelogram ni dalam bahasa Melayu ialah selari, segi empat selari. Ha, daripada segi empat selari, kita bina triangle untuk kita cari nilai resultant force. Macam mana? Okay, untuk kita buat parallelogram method ni, kaedah yang terbaik kita lukis, kita buat dalam bentuk lukisan berskala. Kita guna scale diagram berskala maksudnya kita kena tetapkan berapa skill yang sesuai dalam kita punya lukisan. Okay. First step, draw the forces F1 and F2 from a point with an angle of 90 degree with each other. Okay. Jadi nak lukis tu pastikan ada skala. Katalah kita ada dua force. F1 4 Newton, F2 3 Newton. Where F1 and F2 is perpendicular to each other. What is the resultant force between F1 and F2? Jadi kita Cara nak selesai dia kita buat dalam bentuk scale diagram. Kita tetapkan scale dia. Kita lukis guna pembaris, kita ukur guna unit cm. Tetapi yang kita lukis itu mewakili force. Yang mana force itu unitnya newton. So kita tetapkan dia punya scale. Contohnya. Satu newton dekat atas kertas yang kita nak lukis. Nilai dia bersama dengan satu newton. Jadi kalau tiga newton, tiga sentimeter. 4 Newton, 4 cm. Dan 90 darjah kena pakai protektor lah. So, sebab tu bila exam, SPM, pastikan awak bawa alat yang cukup, pembaris, bukan pembaris yang pendek, 15 inci ke 20 inci, yang 30, pembaris 30 yang panjang tu, dan juga tolong bawa protektor sekali. Takut-takut ada soalan ni kena lukis. Nak ukur 90 darjah sebenarnya boleh, tanpa protektor, tapi kan dalam exam kita panik pula tak ada protector so bawa pastikan alat kita lengkap Okay, draw another two lines to complete the parallelogram. Okay, ini cerita asal. Kita diberi dua force, F1 and F2, perpendicular to each other. Kita nak cari dia punya resultant force. Jadi, apa kita kena buat? Kita kena lukis parallelogram. Maksudnya, di hujung setiap force yang dah ada, kita tambah satu lagi garisan force yang sama dengan yang asal. Okey, sama dengan yang asal. Okay. Contoh yang ni, cikgu lukis horizontal bermaksud force ini sama dengan force F2. F2 berapa Newton? 3 Newton. Jadi dalam lukisan kita kalau 3 Newton berapa sentimeter? 3 sentimeter. Okey. Lepas tu di hujung kita punya F2 lukis satu lagi garisan force yang sama dengan yang asalnya Allah maaf. Yang sama dengan yang asalnya iaitu F1. F1 kita berapa Newton? 4 Newton. Arahnya bersama dengan arah. Eh. Arah tu ialah anak panah tu. Maka kalau 4 Newton, 4 cm. So ini kita panggil parallelogram. Dia ada anak panah tu dia jadi parallelogram. Okey. Bila dah tambah tu, ke mana nak cari dia punya resultant force? Okey. Dia kata draw the diagonal Diagonal pepenjuru of the parallelogram, the length of this diagonal represent the magnitude of resultant force and its direction can be determined by measuring the angle between the diagonal with either one side of the parallelogram. Okay, bila kita dah lukis parallelogram, kita nak dapatkan resultant force dia bagaimana? Jadi di sini kita kena tahu di manakah titik mula kita. Titik mula kita mestilah kita mula dekat objek. Okay, di sini titik mula kita. Ini kita panggil kita punya first point. Titik mula. Okay. Maka kita nak cari resultant force secara vektor iaitu F1 consider direction plus F2 consider the direction. Okay. Kita bergerak dengan F1. F1 bergerak ke mana? Naik ke atas. Berhenti di mana? Berhenti di sini. Kemudian kita continue pula dengan F2 ke mana? Ke kanan. Berhenti di mana? Berhenti di sini. Ada lagi tak ada dah. So ini kita punya titik akhir, kita punya end point. Okay? So our resultant force is a line that joining between these two point. Daripada mana? Daripada first point terus pergi ke end point. So itulah kita punya, kita punya, ha, ni eh, ha, inilah kita punya resultant force dengan direction dia sekali. Daripada first point to the end point. Anak ha, panah dia kena ada. Okay. Ha, jadi itu cerita bagaimana nak cari resultant force secara diagram. Skill diagram. Okay. Daripada gambar rajah tu, kita nak cari dia punya nilai resultant force. Kita ambil lah. Kita nampak kan ada dua segitiga. Pilihlah salah satu segitiga mana yang kita rasa mudah. Ataupun terus ukur pun boleh. Kan? Cuma ni kaedah dia lah. Ha, jadi kita hanya perlu apa? Kita hanya perlu ukur je lah berapakah panjang garisan FR tu. Berapa panjang dia. Jadi ha, ukur guna pembaris. Pembaris kena hati-hati eh. Berapa decimal place. Smallest reading dia 0.1. Ha, so maknanya pembaris kita tu boleh ukur hingga 1 decimal place je. Kita pun ukur dapat 5 cm. So 5 cm panjang dia. Kita nak nilai resultant force kena convert balik jadi newton. Ha, tengok skill yang kita setting mula-mula. Kita setting tadi 1 cm mewakili 1 newton. Jadi kalau 5 cm dia akan mewakili 5 newton. That is the magnitude of the resultant force. Okay. Daripada magnitude kita nak cari dia punya. Okay. Itu kaedah lukisan. Kalau kita nak guna kaedah matematik pun boleh sebab dia bukan susah pun. Segi tiga kita ni bersudut tepat. Ha? Ha, bersudut tepat. Segi tiga yang bersudut tepat, kita nak cari nilai diagonal ataupun kita panggil dengan hypotenuse. Kita boleh guna Pythagoras Theorem lah kan. Iaitu FR square equals to what? Equals to F1 square plus F2 square. So itu kaedah matematik lah. So awak pun gantilah nilai dia F1. Cuma hati-hati ada square eh. Ha, ni ramai-ramai orang careless kat sini. Bukan tak tahu. Tapi dia careless. Square tak ingat. Plus F2 4 Newton square. So kira lagi. Dan dapatlah 9 tambah 16 is 25. But 25 is not our answer because 25 is FR square. Ha, so kena hati-hatilah. Ni yang carelessnya. Bukan susah pun. Carelessnya. Jadi kita nak GFR, kita kena square root balik. Ha, square root 25 is 5. Unit dia apa? Newton. Okay, kita masukkan unit dia. Itu cara lain. Lain daripada kita guna kaedah lukisan berskala, skill diagram. Kita boleh guna kaedah matematik. Okay. Macam mana dengan direction dia? Direction dia bila melibatkan angle, kena cari angle lah. Jadi dia kata angle ni boleh diukur daripada mana-mana satu force yang diberi. Sama ada daripada F1 ke ataupun daripada F2. Jadi tengoklah gambar rajah kita. Sekarang ni kita pilih triangle yang ni. So angle kita tu, angle kita ni, eh, angle kita ni kita ukur dia daripada, ah, ha, ni. daripada mana? Daripada F2 kepada garisan resultant force. So nak ukur dia, ukur guna protractor lah. Ha, ni yang pentingnya kena bawa alat cukup ni bila exam. Eh, jangan kita menangis kerana tak ada alat. Ha, kita boleh jawab tapi alat tak ada, menangis kita. Ha, benda sendang je. Nak pinjam tak boleh, orang pun nak jawab juga. Jadi bawa cukup, alat dengan cukup. So kalau guna protractor berapa dapat Less. Jadi ha, protractor ha, dia punya bacaan terkecil dia ialah 1 degree. Janganlah baca point nak 53.2. Tak ada point je dekat protractor tu. Dia baca 1 degree, 1 degree. Ha, so kena ikut accuracy of the instrument. Tu pentingnya kita belajar chapter 1 tu. Tentang alat-alat tu. Okay. So berapa dapat? 53 degree. That is the angle lah. Nyatakan angle dalam bentuk Uh, uh, direction dalam bentuk angle Okay Ataupun uh, Kita nak advance Kita ni terror matematik Nak guna kaedah matematik Boleh Tak ada masalah kan uh, Tapi kena Kena guna kaedah yang betul lah Formula yang betul lah Guna trigonometri So triangle kita uh, Nak guna angle theta Kalau nak guna angle theta Guna tangent eh Tangent theta is Is F1 over F2 Kalau nak guna angle beta pun boleh f2 over f1. Ha, jadi bila kita menyatakan direction nanti, kita tengok angle tu dia benar daripada force yang mana. Daripada force f2 ke daripada force f1. Okay. okay katalah cikgu ambil segi ni, kita nak kira nilai theta menggunakan kaedah matematik, trigonometri. f1 is, uh, tangent theta is f1 over f2, 4 over 3. So kita dapatlah 1.33333. Ha, Sebelum so melibatkan uh, nilaian daripada angle, kita guna guna arc tangent tu kita kena ambil 4 decimal place eh 4 decimal place 1.333 sejuta pun satu 133 dia kena ambil 4 jelah eh 4 decimal place eh? kita ikut buku log kan buku log kita 4 titik bulan so kita guna 4 lah okey jadi kita pun kira lah kita guna arc tangent eh arc tangent uh, so arc tangent 1.3333. So bila kita tekan calculator dia ada decimal place. Ha, kita ambil two decimal place. 53.06 degree. Eh, dia ada decimal place. Sebab kita guna calculation guna calculator. Jadi apa conclusionnya? Conclusionnya ialah final answer. Dia mesti ada apa? Dia mesti ada magnitude dan juga dia mesti ada direction. Okay, 5 Newton is the magnitude. Direction dia angle. Angle tu daripada mana diukur? Ha, so kita ambil 53 degree ini daripada Daripada F2. So the direction is 53 degree from F2. Okay. So itu contoh kita nak nyatakan resultant force. Okay selesai. Okay, kita pergi kepada situasi. Contoh situasi yang perpendicular ni. Katalah kita ada satu objek ni. Objek kita berjisim. Mass dia 600 gram. Kita tolak dia dengan satu force. Di ujung meja tu kita tolak dia dengan force 8 Newton. Maka dia bergolik-golik-golik, 8 Newton kita tolak. Jadi bila dia dah melepasi meja, dia akan mengalami satu lagi force. Mana-mana objek yang berada pada satu ketinggian, dia sentiasa ditarik ke bawah, ke pusat bumi. Uh, jadi apakah yang menarik tu? Itulah kita panggil gravitational force ataupun nama lainnya kita panggil weight. Nak kira weight macam mana? Yang ni yang kita dah belajar dah ni. Dalam force and motion 1. W equals to mg. W tu simbol untuk weight. Eh? Ha, dia guna bahasa Inggeris. So weight is mg. Jadi masukkan nilai mass. Mass kita 600 gram. Hati-hati kena tukar jadi kg. Divide by 1000. Masukkan nilai g. G ni memang dah kena memory dah dalam kepala kita ni. Eh? Berapa nilai g? Okay, untuk kita punya kita punya level ni, kita punya uh, peringkat ni kita kena guna 9.81. Eh? Uh, so darab dengan 9.81 kita dapatlah 5.89 Newton. Okay, that is the weight of the of the ball lah. Okay. Jadi sekarang ni ada berapa force yang terlibat dekat ball kita bila dia lepas meja? Ada dua force. Satu force yang kita tolak tadi. Kan? tolak uh, tadi. 8 Newton dan satu lagi ialah weight yang tarik dia ke bawah 5.89 Newton. Sekarang ni kita nak buat kaedah lukisan. Okay, kaedah lukisan berskala berskala yang sesuai 8 dengan 5.96 kita guna 1 cm mewakili 1 newton. Okey. Jadi bila kita nak ukur, kita nak ukur kita guna pembaris. Pembaris kita tu dia punya uh, smallest reading dia ialah 0.1 cm. Means that one decimal place jadi kita kira tadi 5.89 macam mana nak lukis, macam mana nak ukur 5.89 tak boleh ha, so kita boleh bundarlah 5.89 kita ukur 5.9 cm okey sama aja tadi okey kita lukis guna scale kita lepas tu tambah lagi dua force tambah lagi dua force eh so hujung dekat F1 satu force untuk mewakili force asalnya ialah W dan di hujung W tu kita tambah lagi satu force yang sama dengan F1. Maknanya nilai dia sama dan arah dia pun sama. Dia mesti ada direction dia. Okay. Bila kita dah tambah dua force yang baru tu, dia dah jadi parallelogram. Maka kita nak cari dia punya resultant, kita kena sambungkan dua titik daripada first point to the end point first point kita dekat objek kita yang mula-mula lah. Okay. Uh, end point kita ialah the combination between the two forces kita tu. There is FR vector is F1 plus F2. Okay. Jadi F1 kita ke kanan, F, F2 kita sekarang ni tak ada F2 lah. Kita dah guna simbol W kan? Wait, kan? Wait. Uh, kita guna W. Uh, w kita ke bawah. So kita punya end point kita dekat sini eh. This is our end point. So we have to join the two points. Bila kita join two point, kita dapatlah direction dia. Uh, direction dia turun ke bawah. Okay. Jadi macam mana nak cari nilai FR? Kalau kita lukis, kita ukur je lah balik. Ha, uh, ukur balik berapa panjang dia. Uh, resultant force FR, we have to measure the length of FR. Uh, guna mari lah ukur. Kita dapat 10 cm contoh kan. Dapat 10 cm. Eh, 10 cm ni bukan force. 10 cm ni length. Jadi kena convert balik dalam unit Newton. So the resultant force is 10 Newton. Ha, refer kepada scale yang kita set awal-awal tadi. 1 cm, 1 Newton. Jadi kalau 10 cm, 10 Newton. Okay, selesai. Dapatlah resultant force. Okay, kita nak guna kaedah matematik pun boleh. So, dalam exam, kalau soalan mention using a skill diagram, guna skill diagram lah. Kan? Tak payahlah buat kaedah matematik. Cuma kalau ada masa lebih daripada duduk tidur tu, nak buat lah cikgu, buat. Supaya kita boleh semak yang kita buat kena kaedah skill diagram dengan kena kaedah matematik, sama tak jawapan dia. Kalau sama kan seronok kan? Maknanya mesti betulnya kita buat. Jadi kalau kata, kalau soalan tak mention, boleh guna mana-mana kaedah yang kita rasa mudah nak selesaikan. Nak lukis boleh. Tapi kalau lukis, kena pastikan tepat lah. Kalau nak kira, kena pastikan betul. Itu je. Okay. Okay, kalau nak kira, triangle kita ni, kita punya kita kita punya triangle ni adalah 90 degree kan. Sebab dia perpendicular to each other. So, gunalah Pythagoras theorem. So, FR square, F1 square plus W square. Masukkan nilai. Okay. 5.89 Newton. So, kita masukkan nilai dia square. Tekan calculator. So, ini uh, 64.8 kuasa 2. N square tu unit. Newton pun kena square juga. Bukan nilai jadi square. Unit pun kena square. Sebab semua tu kena square. Ha, 34.69 Newton square. Tambah 98.69 Newton square. Ha, itu ialah FR square. Ha, so, yang ni ialah FR square. Kita nak cari FR, kena square root. Maka dapatlah 9.934. Dia tak adalah betul-betul sama kan. Ha, sebab ada decimal place. Tapi 9.934 dengan kita ukur 10 tu, kalau kita bunda pun dapat 10 lah. Okey lah tu kan. Tak jauh dah beza dia. Ha, sebab ada decimal place. Okey. Itu magnitude. Nak cari angle pula? Okey. Terpulang. Kita nak ambil angle tu daripada F1 boleh, daripada W boleh. Okey, jadi kita kiralah angle. Katakan dalam contoh cikgu ni, cikgu ambil tita angle daripada F1. Seberapakah nilai tita? Senang je, ambil protector ukur. Okey, 37 darjah. protector tidak ada 37.2. Eh. Kena ingat, eh. no decimal place bila kita guna protector Sebab the smallest reading is 1 degree. Kalau guna kaedah matematik, trigonometri guna tangent lah. Tangent ialah W over F1. And tangent is opposite over adjacent kan. Masukkan nilai. 5.89 bagi 8. Okay. Kira lah dapat berapa. -ber De uh, okay bila kira. Uh, kalau panjang sangat. 7.63 Ada lagi nombor belakang. Ambil setakat 4 decimal place. Uh, kita refer pada kita punya logbook tu kan. 4 decimal place. So berapakah kita kena guna arc tangent lah. Ha, uh, so ambil 2 decimal place for angle. Angle ambil 2 titik bulan dia. Eh, angle ambil 2 titik pula. So 37 kita ukur Kita kira 36 okay, Hampir lah kan sama tu Jadi direction dia Direction dia Daripada mana kita ukur angle tu Kita ukur angle tu daripada Force F1 uh, So kita nyatakan lah magnitude dia 10 Newton Ni kalau kita ukur tadi kan 10 Newton Direction dia ialah 37 degree from F1 Ni kalau kita buat kaedah uh, skill diagram tadi ini contoh forces act perpendicular to each other. Okay, selesai situation 1. Ha, situation 1 baru tak selesai lagi kan? Baru masuk situation oh, situation 2, situation 3 pula. Situation 3 when two forces acting at a point with an angle to each other, the resultant force can be determined by using the parallelogram and triangle method of addition. Maksudnya, asalkan ada angle dia ia menggunakan kaedah yang sama untuk dia selesaikan masalah. Masih lagi kita guna parallelogram and triangle method of addition. Tak kira lah angle dia tu 90 degree ke tak 90 degree ke. Ha, cuma, ada cumanya kalau angle dia is not 90 degree, tak boleh lah guna theorem untuk kita buat calculation. Ha, jadi, kalau yang mudahnya, gunalah kaedah scale diagram. Ukur, lukis accurately, ukur saja, Senang cerita. Tapi konsep dia masih sama dengan yang perpendicular kena buat lukisan berskala yang terbaik lah. Dan guna kaedah paralelogram segi empat selari. Daripada paralelogram, kita buat triangle method segi tiga kan. Okay, kita tengok cerita dia. Ini ha, situation yang ketiga. Step one. Draw the forces F1 and F2 from a point with an angle of theta with each other. Okay. Using scale diagram. Okay. Sekarang ni katalah dalam soalan kita diberi dua force. F1 is 10 Newton. F2 is 8 Newton. Where the two forces act with an angle of 30 degree. Ha, tadi 90. Ni 30. Macam mana nak selesai masalah ni? So, kita guna kaedah scale diagram. Kita draw tapi guna scale diagram eh. Lukisan berskala. So apakah skala yang sesuai kita bina ni? 8 dengan 10 ni. Kalau nak guna 1 cm mewakili 1 Newton boleh? boleh asalkan kis lagi mana boleh lukis atas kertas tu lukis lah. Kan? Tapi takut-takut lukis-lukis tiba-tiba 10 Newton tu oh kita punya ending dia di luar kertas. So, bila di luar kertas, yang di luar kertas tu, tak boleh nak hantar dekat pemeriksa. Kan? Orang tak nampak kita tinggal dekat atas meja. Jadi tak sesuai lah 1 cm 1 newton. Jadi gunalah skill yang sesuai. Jadi kecilkan skill. Jadi kita guna skill 1 cm mewakili 2 newton. Ha, jadi kalau 1 cm 2 Newton, 8 Newton 4 cm. 10 Newton 5 cm. Boleh lukis? Boleh. Tak ada masalah. 30, 30 degree protractor. Kena bawa protractor. Eh. So, step yang kedua. Okay, dah tetapkan scale. Step yang kedua. Tengok cerita dia sama tak dengan yang tadi? Cerita dia sama. Sebab tu cikgu cakap konsep tak berubah. Situasi berubah. Ha, jadi kalau faham konsep, bagilah situasi melik macam mana pun tak ada masalah. Mesti boleh buat ni. Okay. So, kita ada dua force. Ni kena ukur lah. Dah, dah, dah setting dah scale. Kena ukur eh. F1. 10 Newton. F2 8 Newton. Angle between is 30 degree. Kita tambah dua force. Yang sama dengan force yang asal. Okay. Di hujung F2 kita tambah. Satu lagi force. F1. Kita tambah. Okay, kita tambah force yang sama dengan F1 yang asal. Sama tu maksudnya apa? Sama dari segi magnitude. 10 Newton juga, maknanya dari segi lukisan kita 5 cm dengan angle-nya, angle-nya dengan horizontal line is 30 degree. Ya, yang, yang ni pun akan jadi, oh sorry. ni 30 degree, so angle ni pun mesti 30 degree. Kena ukur, kena tepat. Kalau tidak, jawapan kita tidak lagi. Okay, lepas tu lukis Force yang kedua, yang sama dengan original force yang satu lagi. Iaitu F2. F2 kita horizontal. Arahnya ke kanan. Masukkan anak panas. Sebab dia kena consider direction. 8 Newton, 4 cm. Jadi kalau kita lukis dengan betul, mesti dua kaisar ni dia aa, bersentuh dekat ujung tu. Tak adalah tertiga sikit ke terlebih sikit. je tak ada. Mesti dia accurate. Dia bersilang dekat ujung tu. Okey. Jadi uh, secara matematiknya kalau 30, tita 30, sudut sebelah tita ni akan jadi 150 lah kan. Sebab totalnya ialah eh, 180. tu secara matematik lah. Okey, kita pergi tengok. Dah, dah banner dah parallelogram. Maka selesai step 2. Step 3. Step 3 nak dapatkan resultant kita kena lukis garisan diagonal. Diagonal yang menyambungkan dua titik. Titik mula dengan titik akhir. The first point to the end point between that combine the two forces. So dekat mana kita nak mula? Ha, ni kita punya end point. Okay, titik mula. Eh, end point pula. Dia nak habis dah tu kan? Ha, ni kita punya first point. First point. Okay, kita nak cari apa ni? Kita nak cari resultant force between F1 dengan F2. So F1 kita bergerak ke mana? F1 kita, kita kena bergerak naik secara condong 30 darjah. Kemudian kita sambung dengan F2. F2 kita pula bergerak ke kanan horizontal. Ke kanan. Okay. Maka kita berhenti dekat mana? Kita berhenti kat sini. Ha, yang ni kita panggil titik akhir kita end point. Okay, dan kalau awak tengok lagi, untuk kita sampai dekat end point, sama tak kalau kita bergerak dengan F2 dulu, kemudian kita sambung dengan F1. F2 dulu maknanya kita bergerak ke kanan dulu, ke kanan dulu, kan? kemudian kita sambung dengan F1 pula, naik ke atas secara condong, maka kita dapati Ha, kita dapati dia berjumpa pada end point yang sama. Ha, ni nak katakan hasil tambah. Hasil tambah vektor ni boleh mana-mana dulu. F1 dulu boleh, F2 dulu boleh. Dapat result yang sama. Okay, so kita punya resultant force yang mana? Resultant force kita ialah line that combining between the two forces yang kita ada. Iaitu kita sambungkan dua titik tadi daripada first point straight kepada end point uh, ataupun dipanggil the shortest uh, the shortest line lah kan garisan yang paling pendek antara dua titik tu so that is our resultant force that combining between the two forces F1 dengan F2 so boleh tak cari nilai dia dia awak hanya guna pembaris uh, guna pembaris kan uh, ya eh? cikgu cikgu tak nak bagi skabut yang parallelogram cikgu keluarkan jadikan triangle lah sebenarnya boleh ukur terus dekat parallelogram je boleh ukur direct kat situ je Eh, cikgu asingkan supaya kita nampak dengan mudah. Yang ni kita punya garisan resultant force. So kita nak tahu berapakah nilai dia, kita ukur balik. Ukur balik guna pembaris. Kita pun ukur lah guna pembaris. Kita ukur dapat 8.7 cm. So 8.7 cm ni berapakah nilai Newton ni? Adakah 8.7 sama dengan 8.7 cm sama dengan 8.7 Newton? Ha, kena tengok balik setting scale kita yang mula-mula tadi. Kita setting macam mana? Kita setting 1 cm 2 Newton. Jadi kalau 8 cm berapa Newton? So 8.7 darat lah dengan 2. So dapatlah lah 17.4 Newton. Okay, daripada kaedah lukisan berskala. Sebab tu kena lukis berskala, kena tepat, accurate. Okay, selesai nilai. Nilai apa? Nilai resultant force. Okay. Kalau nak guna kaedah matematik boleh? Boleh. Uh, ni advance sikit lah kan. Sebenarnya uh, kaedah ni awak belajar dalam matematik, AdMath uh, belajar, Modern Math belajar, Fizik pun belajar kan. Uh, jadi macam mana? Okay, bila kita ada triangle yang angle dia is not 90. Sebenarnya angle 90 pun boleh guna, not 90 pun boleh. Sebarang angle boleh guna cosine rule. Cosine rule dia panggil. Cosine rule. Okay. Cuma kalau angle 90 degree, dia dipanggil dengan Pythagoras Theorem. Sebenarnya boleh guna cosine rule juga. So macam mana formula dia? Nak cari FR. So kita kena tahu berapakah nilai sisi dia. F2 kena tahu, F1 kena tahu. Dan kena tahu berapakah angle yang opposite dengan kita punya uh, magnitude yang kita nak cari. Okay. So macam mana formula dia? Oh, panjang sikit eh. F1 square plus F2 square minus 2 times F1, F2 cos angle yang opposite dengan FR. That is 150 degree. 150 tu tahu kan tadi cikgu dah tunjuk macam mana nak cari 150 tu. Iaitu kita lukis apa horizontal line ni. Angle ni tadi asalnya ialah 30. Maka kita dapatlah tahu yang angle sebelah tu ialah 150. Okay. So kita gantilah nilai yang kita ada. F1 10, 10 kuasa 2. F2 8, 8 kuasa 2. Tolak 2 kali 10 kali 8. Cos 150. Tekan kalkulator. Jadi negatif 0.866. Masukkan nilai 10 square is 100. 8 square is 64. 2 darab 10 darab 8 darab negatif 0.866. Dia jadilah negatif 138.56. Jadi tambah tolak dengan tolak tu darab dengan negatif. Dia jadi tambah jugalah kan. Nah, ni matematik lah, hebat kan okay, jadi 164 jadi ditambah lah tolak darab negatif tolak darab nilai negatif, dia jadi tambah uh, so maka kita punya FR square akan jadi apa 302.56 that is FR square so what is our FR, kena square root so bila square root dapat 17.394, ini kaedah matematik kaedah lukis 17.4. Kaedah kira. 17.4. Oh sama kan. Hampir sama. Dia tak akan tipu kita. Bila kita guna kaedah yang betul. Jadi kita boleh buat dua-dua. Kalau ada masa lebih. Tapi kalau soalan kata. Using the scale diagram. So guna scale diagram itu wajib. Nak tambah dengan kaedah matematik. Tambah tak ada masalah. Sebagai semakan. Okay. Selesai magnitude. Boleh guna mana-mana kaedah. Okay. Nak guna skill diagram nak guna mathematics. Okay. Direction, direction bila melibatkan angle kena kira angle. So kita lukis segitiga yang ni kan kita punya angle kita ialah uh, di antara F2 dengan FR. Tita tu lah. Boleh tak cari tita? Pukul je lah senang cerita kan. Ambil protector, pukul. Berapa? 17 degree. So, dah dapat 17 degree. So, apakah jawapan FR kita resultant force? Kita kena combine kita punya magnitude dengan angle direction dia. Uh, so, direction kita ialah 70 degree from where? From F2. Okay. So, conclusion dia ialah jawapan akhir dia. FR ada magnitude dan ada direction. Okay. So, 17.4 yang kita kira yang kita ukur tadi uh, is the magnitude 17.4 newton dengan direction dia angle dia 70 degree 17 degree from F2. Kita nak cari beta pun boleh. Uh, so mana-manalah terpulang. Tapi kalau beta tu dia daripada F1. Okay. Tapi gambar rajah kena lukis jugalah walaupun calculation sebab nanti pemeriksa tak tahu angle tu daripada mana tak tahu kan tak nampak. Jadi lukis gambar. Supaya senang orang nampak. Okay. Dalam soalan ni, biasa dia keluar soalan objektif. Soalan objektif biasa keluar. Dia bagi dua gambaran, dua force, ada angle. Dia tanya yang mana satukah yang menunjukkan resultant force yang betul untuk F1 dengan F2. Ha, jadi ni semua careless lah. Bukan tak tahu bila cikgu cerita, semua tahu. Tapi careless. iaitu dia akan terus ambil yang mana. Ha, dia pakai sambung je ya, dua force ni. Ha, yang ni yang ramai student buat. Okay. Ha? Dia sambung yang dua force, itulah resultant force dia kata. Ha, jadi kalau buat yang ni, sebenarnya konsep kita dah salah. Ni yang salah eh. Cikgu tunjuk ni yang salah jangan buat yang ni. Ha, jadi kaedahnya, kena banner parallelogram. Ikut step by step. Baru kita tak buat silap. Tu konsep dia. Ha, jangan ambil jalan pintas pula. So sambung straight dua forces, salah. Ha, inilah ramai orang buat. Ha, dia sambung je dua tu. Eh? Salah kena buat balik parallelogram. Lepas tu buat triangle tu dapatlah dia punya resultant force. Okey, selesai yang tu kita tengok application of resultant force. Kita nak guna kat mana konsep dia? Kita guna dalam lift motion. And eh, lift kan? Lift. Lift ni fungsi dia untuk naik dan turun saja. Eh, kalau bergerak horizontal tu orang tak panggil lift. Lift ni hanya bergerak vertikal. Naik, turun. Eh, Naik, turun. Okay, macam mana nak guna konsep resultant force dalam lift motion? Okay, so first... Apa yang kita nak tahu ialah bila kita berdiri di atas satu mesin penimbang (weighing machine) bila ada gerakan yang berlaku secara vertikal kita punya weight, ha, ni kita panggil apron weight berat berat kita pada masa lift bergerak tu dengan satu acceleration dia akan berubah dia akan berubah berat kita ha, ketika lift bergerak secara vertikal dengan acceleration. So boleh tak kita nak kira berat kita yang berubah tu berapa? Okey, jadi kita nak kira kita pun buat eksperimen lah. Jadi sekarang ni kita tak buat eksperimen eh. Kita nak tengok secara calculation. Okey, situation lah. Ni pun ada tiga situation juga. Tiga situation pula. Okey, yang pertama kita tengok lift at rest. Tak bergerak eh. Baru masuk dalam lift, baru tekan je. Tak bergerak lagi. Kita dah berdiri kat penimbang. Ataupun or move up or down at a constant velocity ataupun lift tu dah bergerak naik atau bergerak turun tapi bergerak dengan constant velocity. So apa yang kita faham dengan constant velocity? Ini yang kita belajar force and motion 1 berkenaan dengan motion. Bila kita kata constant velocity, the velocity is unchanged. So therefore our acceleration is zero. So bila kita nak relate balik dengan Newton second law of motion, where the Newton second law of motion state that FR equals to MA dan FR tu ialah total of force. So dia jadi kosong. Kenapa cikgu ada R? Kenapa cikgu ada W cikgu? Okay. So sekarang ni, bila kita berdiri di atas satu mesin pertimbang, apakah force yang terlibat kepada orang tu? Okay. Satu force yang terlibat ialah weight orang tu lah. Yang mana, mana-mana objek yang bergerak secara vertikal, we have to consider the weight. Sebab ada tarikan graviti yang menarik dia ke bawah kita panggil weight atau gravitational force. Simbol ni ialah W. Macam mana nak kira? Kita dah tahu dah formula dia ialah mg. Jadi kalau mass dia 70 kg darablah dengan 9.81 nilai gravitational acceleration maka kita dapatlah 686.7 Newton. That is the weight of the man. Weight kita tak berubah. Okay, tak berubah. Ya, yeah, kecuali kita makan nasi banyak-banyak sebulan timbang balik mungkin berubah lah. Ha, ni pada masa yang sama naik lift tu je. Tak berubah berat kita yang sebenar. Okey. Bila kita berdiri atas satu-satu permukaan. Kita berdiri atas lantai. Kita berdiri atas meja. Kita berdiri atas mesin penimbang. Maka akan ada satu lagi force yang nak balancekan kita punya weight. Supaya jangan masuk ke dalam, ke bawah, ke dalam tanah sana. Ha, so nama force tu kita panggil normal reaction force eh yeah. normal reaction force kita guna simbol dia Jadi normal reaction force ni dia bertindak macam mana? Dia bertindak perpendicular to the surface. Kita punya surface kita horizontal. Maka perpendicular angle dia mesti 90 degree. That is perpendicular kan? Ha, maka our normal reaction force is perpendicular is 90 degree to the surface. Maka arahnya ke atas. Okay dan bila kita berdiri di atas mesin penimbang the normal reaction force will represent the reading of the weighing machine kita. Ha, dia memberikan berapa nilai reading of the weighing machine kita. Okey, jadi sekarang ni kita punya lift tak bergerak. Bila tak bergerak dia tidak ada motion. Kita tak tahu dia bergerak naik ke turun, tak ada tak tahu motion dia ke mana. Kalau dia bergerak pun constant velocity. Kita boleh buat andaianlah dia naik ke turun ke tak kisah. Okey, katalah bila kita uh, kita kita uh, dia punya acceleration dia kosong, kita ada dua force. Okey, ni kita panggil free body diagram iaitu kita melabelkan me me apakah force yang bertindak pada sesuatu objek. So dekat orang itu ada dua force yang terlibat. Satu ialah weight arahnya ke bawah dan satu lagi ialah normal reaction force arahnya ke atas. Maksudnya kita punya weight dengan kita punya normal reaction force adalah opposite direction. Bila opposite direction, one of the force is negative magnitude. Okay, jadi kalau kita ambil R positif, W negatif. Kalau nak ambil W positif boleh tak? Boleh juga. Jadi kalau W positif, maka R akan jadi negatif. Okay. Sebab opposite direction kan. Dan kita punya formula uh, resultant force dia mesti sama dengan MA. Tetapi disebabkan oleh kerana at rest tak bergerak, acceleration kosong kalau bergerak dengan constant velocity sekalipun accelerationnya juga kosong. Jadi bila acceleration kosong, darab dengan mass 70 tetap dapat kosong. Ini dah jah satu belajar kan. Okey, jadi daripada situ apa yang kita dapati dengan nilai R? Okey, kita nak cari nilai R tu reading of the weighing machine tu. Berat kita masa lift tu bergerak ni. Jadi R tambah dengan tolak dia jadi tolak W is MG sama dengan kosong. Maka kalau kita pindahkan MG pergi sebelah, R akan sama dengan MG. Iaitu 686.7 Newton. Apa maksudnya ketika kita naik lift, lift tak bergerak lagi. Berapa berat kita pada masa itu adalah berat kita yang sebenarnya. Ya. Yeah. Ketika lift tak bergerak. Kalau lift bergerak sekalipun dengan constant velocity, Berat kita pada masa tu dengan berat kita yang sebenar adalah. So that is the first situation. Okay. Acceleration is zero. Acceleration zero ni ada dua dua situation. Satu at rest. Dan satu lagi move with constant velocity. Okay. Kita pergi kepada situation yang kedua. Lift kita bergerak ke mana? So sekarang ni lift kita bergerak naik. Jadi kita dah tahu lah motion lift kita ke mana tu. Naik atas. Kan? Dan dia naik dengan acceleration. Ha, sekarang ni dah ada acceleration dah. Tadi tak ada acceleration. Acceleration dia zero. Okay, katalah sekarang ni, okay, kita pun label. Dia naik atas dengan acceleration 2 meter per second square. Okay, kita ada dua force. Satu ialah weight, satu lagi ialah R. Kita nak tahu nilai R tu sebab R tu akan berubah. Bila ada motion secara vertikal dengan acceleration. Kita nak tahu R tu jadi macam mana. Okay. So kita tulis formula resultant force. Sekarang ni bila dah ada motion, kita kena guna penyataan yang asal cikgu cakap tadi. Mana-mana force, any forces that in the same direction to the motion or to the acceleration. So the force will be a positive magnitude. Dan vice versa lah. Kalau arah force tu berlawanan dengan motion, maka force tu akan jadi negative magnitude. Okey, sekarang ni motion kita ke mana? Motion kita ke atas. Yang mana arahnya ke atas? R ke atas. W ke bawah. Maknanya R akan jadi? R akan jadi positif. Sebab arah dia sama dengan motion. Manakala W ni, dia opposite dengan motion, dia akan jadi negatif. Okey, kita pun tulis formula kita. Okey, resultant force is the total of force. Dia akan jadi R positif plus. Plus sebab itu definisi resultant. Tapi dalam kita plus disebabkan oleh kerana opposite direction kita letak tanda negatif dekat W dan resultant force kena sama dengan MA. Kan? Newton second law of motion. Okey. Jadi tambah dengan tolak dia jadi tolak lah. Jadi kita nak tahu nilai R kan? Jadi kita nak, nak tahu nilai R kita kena pindahkan negatif MG pergi sebelah. Dia akan jadi MG plus MA. Jadi M yang sama ni kita boleh factorize lah. Jadi kalau kita masukkan nilai, mass dia 70, Darab dengan nilai G, 9.81, acceleration dia 2. Jadi kita pun kiralah, kita dapat berapa? 8.26.7 Newton. So kita cuba bandingkan berat kita yang baru. Ini kita panggil berat kita yang baru. The apparent weight. Kerana adanya motion uh, secara vertikal dengan acceleration dengan original weight kita kita nampak, oh tak sama nilai dia nilai R kita sekarang ni, berat kita pada masa tu 826.7 berbanding dengan berat 6.76 maksudnya, maksudnya kita punya berat pada masa itu lebih besar daripada berat kita yang sebenar Okey, ha, itu kalau lift naik, kita rasa macam makin berat je kan, kita rasa macam makin berat, jadi bila buat calculation, itulah nilai dia R is greater than W Okay, the third situation pula. Third situation. Kita punya lift. Turun pula. Tadi naik eh. Turun dan turun dengan acceleration. Okay. Kita pun tanda dalam gambar rajah kita. Kita punya lift kita turun. Dengan acceleration. Okay. Apa force yang terlibat? Dua je. Okay, eh, dua je. Weight dengan uh, normal reaction force. Jadi Motion kita sekarang ni ke mana? Ke bawah. Mana force yang ke bawah? W. Maka W kita pula akan jadi positif sebab arah dia sama dengan motion. Manakala R kita akan jadi negatif kerana dia opposite kepada motion. Maka kita boleh tulis tak formula resultant force kita? So FR kita akan jadi W plus negatif R. Kenapa W positif? Sebab arah dia sama dengan motion. Kenapa R negatif? Sebab arah dia opposite dengan motion. Dan resultant force sama dengan MA lah. Newton second law of motion. Kita nak cari apa? Kita nak cari R. So W tu MG kan? Jadi kita nak cari R, kita kena pindah-pindah-pindah lah sikit kan? Matematik eh. Bawa R pergi sebelah, bawa MA pergi sebelah. So apa kita dapat? R sama dengan MG minus MA. Okay, M yang sama, kita factorize. Okay, kalau kita kira, kita masukkan nilai. Kita nak buat comparison supaya kita nampak sikit. Kita masukkan nilai. M kita 70 ji kita 9.81 tolak dengan acceleration kita 4 sekarang ni bagi 4 lah ikut soalan eh maka bila kita kira kita dapat TR kita nilai dia ialah 4.06 berat kita pada masa lift turun dengan acceleration Okay. berbanding dengan berat asal 67 686.7 maksudnya apa maksudnya ketika lift turun dengan acceleration our weight at that particular acceleration is less than our original weight. Nilai berat kita pada masa itu lebih kecil daripada uh, kita punya weight sebenar. Jadi kalau rasa nak kurus kan, selalulah turun lift. turun dengan laju kan. Turun lift kita akan rasa kita macam kurus lah. Sebab kita rasa ringan pula. Eh? Masa kurus sikit. Okay. Ha, jadi kalau lah kata tiba-tiba tali lift tu putus. lift tu, lift turun-turun dengan acceleration yang sama dengan nilai G apa yang berlaku? Ha, apa yang berlaku, kita punya weight tak ada lah. Kosong pula. Dia panggil weight loss. Kan? Ha, cuba baca lah nanti eh. Ya. Okay, selesai lift motion. Okay, baru selesai lift motion pukul 9. Tak habis lagi topik satu. Okay, kita pergi kepada pulley system pula. Masih lagi guna konsep resultant force untuk pulley system. Kan, kat mana pulley system. Ada orang tak tahu kat mana nak guna. Ni lah contohnya nak naikkan bendera tu kan kita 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 letak kita masukkan, kita masukkan tali tu dekat puli lah eh puli sistem nak angkat benda-benda berat okey puli sistem pun ada situation dia okey situation yang pertama allahai, objek kita tak bergerak acceleration dia kosong okey so dalam puli sistem ni dia melibatkan tali tali bila kita ikat kepada satu objek objek tu menghasilkan force maka kesannya tali kita menjadi tegang tali kita menjadi tegang. Dalam bahasa orang putih, tegangan tali dia panggil tension. Eh, tali pun tension juga. Eh, serabut dengan orang duk tarik-tarik, dia pun tension. Tension ni bukan tension macam kita punya kepala serabut eh. Tension ni ialah tegangan. Dia ialah force. Okey, jadi dalam kes yang pertama ni, situation dia stationary, tak bergerak. Kita pegang objek tu, jangan bergerak. Ke tak bergerak, apa yang kita boleh katakan dekat sini, Ha, kita punya tension dekat string kita adalah sama dengan force yang kita kita beri untuk dia jadi ha, untuk dia jadi stationary. Nah, ha, ni force kita ni dengan kita punya tension tu adalah sama. Sekiranya tali tak bergerak ah. Begitu juga kalau kita ambil yang sebelah kanan tu, sebelah kanan tu kan. Nah, ha, tension kita akan sama dengan weight of the bucket tu lah. Ha? tension kita sama dengan weight of the bucket ketika tak bergerak ah ketika tak bergerak stationary ah ha, stationary ni resultant force dia kosong Okay, sekiranya so bucket kita move ha, move ah ha. dah mula bergerak bergerak naik dengan acceleration so macam mana nak cari dia punya nilai tension dia punya nilai resultant force Okay. So kena guna penyataan ni eh. Cikgu buat sini. Ini penyataan yang sangat penting lah. Alamak ai. Ini nama pula lah. Okay. So apa yang ni ayat cikgu cakap adalah any forces that in the same direction to the motion or same direction to the acceleration, the magnitude is positive and vice versa sebaliknya lah. Okay, dalam kes ni kita tarik, kita tarik kita punya objek itu, maknanya objek ni akan naik, pusing sebelah sini. Bila kita tarik yang belah kiri ni, dia akan turun. Okay yang belah kanan ni dia akan naik lah. Sebab kita tarik kan. Yang kanan akan naik, yang kiri akan turun. Ha, so ini motion, direction of motion yang berlaku dalam sistem, pulley sistem ni. Jadi apakah direction ni? Direction ni mewakili motion ataupun direction tu mewakili acceleration. So bila kita dah boleh label direction of acceleration ni, direction motion ni, maka daripada situ kita dah boleh tahu dah mana force positif, mana force negatif menggunakan pernyataan yang cikgu bagi tadilah. Okay, kita go through satu-satu. Paket kita tu dia ada mass. Bila ada mass, dia ada weight. Kita guna formula MG dapatlah 19.62. Bila dia diikat dengan tali, tali tu akan jadi tegang. Ada tension. Tension ni, dia bertindak secara berpasangan eh. Sebelah kiri pula, kita tarik dia dengan force F. Ke bawah, maka tensionnya akan jadi opposite kepada force yang kita tarik lah. Arahnya ke atas. Okay, tengok elok-elok arah force. Arah tension tu eh. Ha, tension ni dia bertindak arah yang bertentangan dengan force yang menyebabkan dia jadi tension. Ha, kalau yang sebelah kanan ni, tension ni kenapa arahnya ke atas? Sebab yang menarik dia ialah weight of the bucket tu lah. Arah weight tu ke bawah. Maka arah tensionnya ke atas. Manakala yang sebelah kiri tu, kenapa arah tension tu atas juga? Tadi dah atas dah, ni atas juga. Ha, yang ni atas kerana dia ha, melibatkan force yang kita tarik tu arahnya ke bawah. Maka tension yang kedua tu arahnya ke atas juga. Okay. Okay. So direction tu semua kena tengok hati-hati ya. Jadi sekarang ni kita nak masukkan formula resultant force. Motion dia sebelah kanan ni dia naik. Sebelah kanan naik kita punya W ni ke bawah. Maka opposite dengan motion. W kita akan jadi negatif. Tension kita arahnya ke atas sama dengan motion. The first tension ni akan jadi positif. Tension yang kedua sebelah kiri ni arahnya ke atas motion kita ke bawah. Yang sebelah kiri ni motion kita ke bawah. Maka tension yang kedua tu opposite dengan motion. Tension yang kedua kita tu akan jadi negatif. Dan akhirnya force yang kita tarik tu arahnya ke bawah motion kita pun ke bawah. Maka nilai force kita tu akan jadi positif. Okay. So kita pun masukkan dalam formula resultant force. So resultant force is, okay, kita katalah cikgu start daripada sebelah kiri. Force F, F2 positif. Kita naik ke atas, kita jumpa dengan tension yang pertama, dia negatif. Tension yang kedua, dia positif. Dan W kita tu, dia jadi negatif. Kerana, ni semuanya kerana faktor direction of force compared to the direction of motion. Okay. Dan resultant force kena sama dengan MA lah kena sama dengan MA. Jadi bila kita menulis formula resultant force yang melibatkan tension ni, apa yang kita akan dapati nanti, kita punya tension itu mesti boleh cancel off. Kalau dia tak boleh cancel off, mesti ada silap kita buat dekat direction dia. Okay, mesti kita boleh cancel off. Bila boleh cancel off, maknanya kita punya formula tu betul. Jadi bila dia boleh kita boleh cancel off, apa yang tinggal? Di F, plus negative W sama dengan MA. So itulah yang tinggal formula kita. Okay, itu formula resultant force. Sebab tali kita tak putus. kan? Cuma dia bergerak je. Berlaku motion. Okay, tension akan cancel off. Okay. Daripada formula tadi, kita pun bolehlah kira resultant force. Macam mana nak kira resultant force? F plus negative W. Berapa nilai F? F yang kita tarik eh. F yang kita tarik ialah 50 Newton. Ini F yang kita tarik. Okay. Tambah dengan negatif weight. Weight kita bernilai 19.2. Ini bukan weight kita eh. Weight bucket tu. Bakul tu. Okay. Kita pun masukkan nilai. Kalau tambah yeah. negatif. Kenapa negatif? Sebab dia opposite dengan motion. Tak dicerita dah. Masukkan nilai. Dapatlah jawapan 30.38 Newton. That is the resultant force for the pulley system. Sistem keseluruhannya. Daripada resultant force, Second. Boleh tak kita cari acceleration yang berlaku sebab kita tarik menyebabkan dia move. Dia mengalami acceleration. Gunalah Newton second law of motion. FR equals to MA. FR kita 30.38. Mass kita 2 kg. Nak carinya apa? Ha, mass yang ada. Mass yang ada dalam sistem ni apa dia? Yang ada mass hanyalah mass of bucket ni saja, 2 kg. So, janganlah awak pergi tukar yang 50 Newton tu. MG juga. Awak cari M dia. Salah lah. Sebab 50 Newton tu dia tidak, dia bukan gravitational force. Dia adalah force daripada tangan kita yang tarik. Dia bukan gravitational force. Dia ialah force yang kita tarik. Dia tak ada kena-mengena dengan mg. So, maknanya mass yang terlibat dalam sistem ni hanyalah 2 kg je lah. So, masukkan 2 kg. So, berapa kae? Pindahkan lah. So, dapatlah jawapan. 15.19 Newton per kg. Mana boleh kira dia punya resultant force boleh kira acceleration. Okay. Selesai. Next, boleh tak kita nak cari tension? Uh, ha, ni kadang-kadang orang tanya, eh tadi kan dah cancel. Apa benda nak cari tension pula? Yang kita cancel tadi sebab kita ambil the whole system. Sebenarnya ada ke tadi ada tension? Adalah. Kan? Sebab tali tu dia jadi tegang kan? Ha, mesti ada nilai tension. Macam mana nak kira tension ni? Okay, bila nak kira kini tension ni, kita kena ada satu skill iaitu kita kena separate the system kita kena asingkan pecahkan sistem kita kepada dua sis, dua bahagian okey di mana setiap bahagian tu hanya akan ada satu T je. tak boleh ada dua T sebab ada dua T dia akan cancel off tak boleh kira okey contohnya cikgu buat sini kita potong tengah-tengah kita potong dia tengah-tengah ini eh kita potong dia tengah-tengah kita ada sebelah kiri kita ada sebelah kanan cikgu bagi section sebelah kiri section 1 sebelah kanan section 2 okey kita tengok dapat jawapan sama ke tak sama sebab tadi kita cancel off maknanya nilai dia sama Okay, untuk section 1, dia pun tulis balik formula resultant force but based on diagram section 1. Okay, section 1 punya diagram yang mana, ini gambar dia. ini gambar yang section 1. Okay. Ada force yang kita tarik 50 Newton. Ada tension arahnya ke atas. Eh? Arah tension ni ke atas dan sebelah kiri je, section 1 je. Arah tension atas, arah force yang kita tarik ke bawah. Dan force yang kita tarik tu nilai dia 50 Newton. Okay. Dan acceleration yang sebelah kiri ni macam mana tadi dia bergerak ni? Ha, dia bergerak macam ni kan? Ha, tengok arah motion dia tadi. Okay. Yang belah kanan ni dia naik. Yang belah kiri dia akan turun. Jadi kita ambil yang sebelah kiri arah acceleration adalah turun. Bawah. Jadi mana-mana force yang sama dengan A, dia bernilai positif. Yang mana positif, F kita positif. Yang mana negatif, T kita negatif. Sebab apa? Sebab direction lah. Okey. Kita pun masukkan dalam formula resultant force is F plus negative T. Sama dengan konsep resultant force Newton's second law of motion. MA. Jadi boleh cari T. Pindahkanlah. Jadi dapat F minus MA. Masukkan nilai. F kita tarik dengan 50 Newton. MA tu kena kira lah. Okey. Yang sebelah kiri, yang kita tarik itu dia tidak melibatkan mass. Sebab itu bukan gravitational force. Itu ialah force yang kita tarik. Maka berapa mass dia? Mass dia kosong lah sebab tak ada mass. So M kosong darab dengan acceleration ada tadi. 15.19 yang kita kira tadi. Jadi mass kosong darab dengan kosong habis. Kosong juga. Maka kita punya tension berapa? Tension kita 50 Newton. Betul ke 50 Newton ni? Cuba kita try kira dekat sebelah kanan. Sebelah kanan eh. Section 2. Macam mana gambar yang section 2? Ah ha, ini gambar yang section 2 sahaja. Macam sahaja. Okay. Ha, so cikgu lukis tu. Okay. Yang empat segi tu kata bucket kita lah. Weight dia berapa? Ha, so sebelah kanan ni kita ada weight 19.62. Kita ada tension. Arah tension kita ke atas. Tengok eh yang belah kanan ni section tu ni. Arah tension atas. Arah weight kita ke bawah. Dan macam mana motion dia? Dia naik kan? Dia naik. Maknanya arah motion dia yang sebelah kanan ni naik. Arah motion dia adalah ke atas. Jadi, bila arah motion ke atas, force yang mana positif, T akan jadi positif, manakala weight akan jadi negatif. Okey. Masukkan dalam formula, T positif, F W negatif sama dengan MA. So, T sama dengan pindahkan W tu ke sebelah, negatif bila pindah sebelah jadi tambah. Masukkan nilai, So yang ni ada mass sebab bucket kita tu memang ada mass. So mass dia berapa? Mass dia 2. So kena masukkan m tu, m darab a a tadi yang kita dah kira 15.19 darab ah tambah dengan weight dia 19.62 eh yang sebelah kiri tak ada mass sebab itu force yang kita tarik. Dia bukan objek. So dapat jawapan 50 Newton. Jadi apa kita boleh buat conclusion? Kira belah kiri ke, kira belah kanan ke? nilai tension dia adalah sama. Okay. Ha, so, bila dalam exam tak payah buat dua-dua lah. Kira salah satu sahaja. Okay, itu kalau melibatkan satu force kita tarik, satu force kita uh, lagi melibatkan objek. Okay, kita tengok situasi yang kedua ni. Dua-duanya melibatkan objek. Sebelah kiri ada mass, sebelah kanan pun ada mass. Okay, bila ada mass, dia ada weight lah. Okay, W1, M kecil darab dengan G. W2 M besar darab dengan G. G tu 9.81. Okay, wake arahnya ke mana? Wake arahnya ke bawah. Jadi bila arah wake ke bawah, tension yang sebelah kiri arahnya ke atas. Tension yang sebelah kanan pun arahnya ke atas. Okay, kita dah label dah semua force yang terlibat dalam sistem kita ni. Kemudian boleh tak kita tandakan motion dia akan berlaku macam mana? Ini secara logik lah. Yang berat mesti tarik yang ringan. Yang ringan sebelah kiri. Maka yang kiri ni akan naik, yang kanan akan turun. Okey, ini arah motion dia. Okey, ini arah motion yang berlaku. Dan arah motion ni adalah arah acceleration dia. Okey, guna balik konsep yang sama, boleh tak kita tulis formula resultant force kita ni? Okey. So W1 arahnya ke bawah. Ha ni yang W1 belah kiri, motion kita ke atas, maka W1 kita akan bernilai negatif tension yang sebelah kiri akan jadi positif. Tension yang sebelah kanan arahnya ke atas tapi motion yang sebelah kanan ke bawah. Opposite negatif. Dan W2 arahnya ke bawah, motion pun ke bawah positif. Okay, so boleh kita tulis formula resultant force. So, negative W1 plus T plus negative T plus W2 equals to MA. Okay, M2 ialah mass yang mengalami acceleration. Formula Newton second law of motion. Dan apa yang kita dapati? Kita dapati T kita satu positif, satu lagi negatif. Maka kesannya T kita tu boleh cancel. Yang tinggal ialah negatif W1 plus W2 sama dengan MA. Okay. So formula resultant force kita. Kita nak cari resultant force. Kita guna negatif W1 plus W2. Masukkan nilai. Maka kita dapatlah resultant force kita. Okay. Nak cari acceleration guna FR sama dengan MA. Jadi M dekat sini kena hati-hati. MA ialah total mass yang mengalami acceleration. Jadi senang cerita kita tanya. M kecil bergerak, bergerak. M besar bergerak, bergerak. Maka dua-duanya akan mengalami acceleration. So kita kena ambil M tu ialah total mass. M kecil tambah M besar darab dengan A. Masukkan nilai. Kita dapatlah nilai acceleration kita. 3 decimal place. Okay, konsep yang seterusnya nak cari tension macam tadilah. Kita kena pecahkan sistem tu kepada dua. Katalah cikgu ambil, cikgu dah potong tengah-tengah. Sebelah kiri ada satu tension, sebelah kanan ada satu tension. Boleh cari nilai tension, cikgu ambil section yang sebelah kiri. Sebelah kiri tu macam mana gambar dia, kita cuba lukis balik lah. Yang the best ni lukis balik. Okay. Untuk yang sebelah kiri. W1 kita ke bawah, tension kita ke atas dan Motion acceleration kita tu ke atas. Ha, so, yang ni sebelah kiri ni dia naik. Jadi, tension kita positif. W1 kita negatif. Dan dia sama dengan MA. Dan M yang terlibat sebelah kiri hanya M kecil sahaja. Ha, jangan ambil total pula. Sebab kita dah potong, kita hanya ambil separuh je. So, berapakah nilai tension? Pindahkan W1. Masukkan nilai. Dapatlah nilai tension dia. Okay? so kalau awak nak kira dekat session 2 pun dapat jawapan yang sama. Selesai topik pertama. Sejam lebih ya Allah. Okey. yeah. Dua, dua juga, dua tahun, ni dua bulan, eh dua bulan, dua jam. Okey, sabar, sabar. Okey. Topik kedua, dia pendek sikit lah. Resolution of force. Resolution ni ialah kita nak resolve. Kita punya force kepada two components. Resolve ni kita lerai eh. Kita pecahkan. Tapi tak boleh pecah banyak-banyak. Tu komponen je. Okay, a single force can be resolved. Kita ada satu force, kita nak pecahkan kepada berapa? Kepada dua. Dan dua tu, ciri dia mesti perpendicular tu each other. Berserenjang, 90 darjah. Okay, contohnya macam gambar ni. Orang ni tarik back dengan satu force 10 Newton, tapi tarik secara condong. Adakah back tu akan ikut arah force yang dia tarik? Tak. Back ni akan bergerak secara horizontal. Ah, ha, tak berikut Force yang dia tarik. Okay. Jadi, force yang condong tu, angle dia ada angle 30 degree. So, macam mana kita nak resolvekan F1 tu? Okay. okay. Yang ni tak ada dalam nota. cikgu. sekejap eh. Sekejap ni. Okay yang ni. Okay yang ni eh. So, kita punya objek sekarang ni berada pada permukaan yang horizontal. Kita ada satu force, 10 Newton. Yang mana 10 Newton kita ni bertindak secara condong ada angle dengan horizontal line. Anglenya ialah 30 degree. Maka kita nak resolve, kita nak pecahkan force ni. Dan kita kata nak resolve kepada two component that is perpendicular tu syarat. Macam mana kita nak dapatkan dua component tu dekat yang mana satu? Okay, bila nak nak dapatkan resolution tu, kita nak resolve tu, the first component yang kita nak resolve tu, dia kena follow objek kita. Objek kita duduk macam mana? Objek kita dia duduk secara horizontal horizontal objek eh duduk dekat secara horizontal duduk dekat permukaan yang horizontal maka the first component follow objek objek horizontal so the first component mesti horizontal juga Dah, katalah uh, apa horizontal ni paksi x kita label sebagai okay? fx that is the first component follow the the position of object. second component perpendicular dengan first component. So perpendicular is 90 degree, maka arahnya ke atas. Okay, nak labelkan apa? Labelkan dia sebagai F, Y Sebab vertical ialah Y axis. Ha, so itulah yang kita dapat macam ni. Fx dan Fy. So Fx dan Fy tu kita panggil component of force. Sebab kita kena buat resolution. Kita kena pecahkan F. Okay. Jadi apa yang kita nak cari? Boleh tak kita cari nilai Fx dan nilai Fy yang kita akan resolve daripada mana? Daripada 10 Newton. Jadi kita nak cari fx dan fy kita kena guna uh, konsep trigonometri yang kita belajar dululah. Dan ni pun cerita dia sama macam tadi. Uh, kita pindahkan fy tu di hujung fx. Kita pindah kat sini. Kenapa nak kena pindah? Sebab kita nak jadikan dia satu triangle supaya senang kita nak buat calculation. Tapi kita pastikan magnitude dia dengan direction dia sama. Konsep sama je. Jadi bila triangle, triangle kita pula 90 darjah. Oh senang je 90. Guna trigonometri biasalah kan sin dengan cos so kita nak cari fx kita guna f cos 30 ya eh? kita punya f tu ialah yang diagonal jadi f cos 30 masukkan nilai f 10 cos 30 0.866 maka dapatlah fx kita 8.66 newton kalau nak cari fy boleh boleh fy dengan 30 dia adalah opposite setentang so bila setentang kita guna sine F sin 30. So masukkan nilai sin 30 0.5 darab dengan 10 dapat 5 Newton. Fx tu dia di sebelah. Orang putih kata adjacent. Adjacent to 30 degree. Adjacent kita guna guna cos. Opposite setentang kita guna sin. Okay so kita boleh kira dua-dua. Tapi kalau soalan tanya apakah nilai force yang menyebabkan objek bergerak secara horizontal? Objek ditarik dengan force 10 Newton secara condong 30 darjah tetapi dia tidak meng, bergerak mengikut force 10 Newton. Dia bergerak secara horizontal. Berapakah nilai force yang horizontal? Ha, so kita kira kan tadi. Force yang horizontal nilai dia ialah 8.66. So ini kita panggil component of force. Okay. Sebab kita dah buat resolution. Jadi component of force in direction of motion kita berapa? Iaitu kita punya Fx. 8.66 Newton. Okay. Kita ambil example kedua. Tadi objek bergerak atas permukaan yang licin. Katalah objek kita bergerak permukaan yang kasar. Bila kasar dia ada apa? Dia ada friction. Friction bergerak bertindak arah ni ke mana? Opposite dengan motion. Motion dia ke mana? Also, motion dia ke kanan lah sebab orang tu tarik ke kanan. So this is the motion. So bila motion ke kanan, frictional force akan ke kiri. Okay, katalah frictional force dia lima Newton. Soalan tanya, calculate the resultant force. Ha, resultant force balik. Tapi dalam resultant force, kena buat resolution of force. And acceleration, motion of the case. Ha, case bergerak macam mana? Horizontal ke kanan. Ha, jadi force F1 tu kena carikan dia supaya dia horizontal juga. So, apa nak buat? Kita kena buat resolution tadi. Okay, kita kena cari nilai Fx. Fx, sekarang ni force kita 20 Newton. 20 Newton. Tak di force 10 Newton eh. Ha, kena tengok soalan lah. So, kita nak cari komponen of force 20 N dalam horizontal ni iaitu Fx. Macam mana nak cari Fx? Fx dengan 30 is adjacent di sebelah. Kita akan guna formula F cos theta. F cos 30. So, masukkan nilai. Kita dapatlah 17.32 N. That is the component of force follow the motion of object. Okay. Jadi, kita punya force yang secara horizontal ada berapa? Fx satu. Frictional force satu. Dua-dua horizontal tetapi Fx ke kanan. Frictional force ke kiri. Opposite direction. Kita dah buat dah tadi. Bila kita menulis resultant force. Maka kita kena tengok motion. Motion ke kanan. Mana force ke kanan? Fx. Maka Fx akan bernilai positif. Manakala frictional force opposite kepada motion. Dia bernilai negatif. Okay? Sebab tu Fx positif. Ff tu frictional force negatif sama dengan. MA. Jadi boleh tak cari FR, masukkan nilai lah. FX. Ha, dia bukan 20 Newton eh. Sebab 20 Newton tu condong. Kena buat resolution. Resolve. Pecahkan, leraikan F20 Newton kepada komponen yang mengikut motion. Iaitu horizontal juga. 17.32 tambah uh, FX negatif 5. So dapatlah jawapan 12.32 Newton. Okay, that is the resultant force yang menyebabkan objek tu bergerak secara horizontal. So jangan ambil 20 Newton tambah negatif 5 Newton, 5 Newton. Salahlah salah lah sebab 20 Newton dengan 5 Newton tu tidak dalam uh, position yang sama. Apatah lagi arah dia kan. Uh, so kena buat resolution. Daripada resultant force boleh cari acceleration guna balik Newton second law of motion F equals to MA. Kan? Jadi A ialah F over M masukkan nilai lah. Uh, FR tu resultant force kita kira 12.32 mass 2 kg so kita dapatlah 6.16 newton per kg. Okay, ini objek bergerak secara horizontal bila ditarik dengan force yang uh, force yang condong. Okay. Condition, uh, situation yang kedua ni. Bagaimana kalau objek kita berada atas permukaan yang condong? Eh? Permukaan yang condong. Uh, tadi force yang condong. Ini objek duduk secara condong. Okay, bila mana objek berada pada satu ketinggian, okay, dia akan ada satu force yang menarik dia ke bawah. Nama dia ialah gravitational force. Ataupun kita panggil wake. Yang mana wake ini dia bertindak secara perpendicular to the surface. Bersudut tepat dengan permukaan tanah, dengan ground. Itu wake. Okay. Jadi wake ni nak kira mg lah. Okay. Tetapi bila objek kita berada di atas satu permukaan yang condong, dia tidak akan jatuh straight ke bawah. Dia akan turun mengikut landasan yang condong. Tetapi dia turun itu kerana faktor weight. Maksudnya force yang menyebabkan dia turun itu ialah force daripada weight tetapi secara condong. Katalah cikgu labelkan sebagai F1, W1 sorry. Boleh tak kita nak tahu berapakah nilai komp ni kita panggil component of weight yang menyebabkan objek itu turun follow the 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 plane? Jadi kita punya angle 30 kat sini. Sini 90. Maka angle yang dekat atas ni akan jadi 60 lah eh. Kita matematik kan. Okay. Itu kita punya triangle. Di bagaimana nak cari W1. Okey, Jadi konsep dia kita kena buat resolution. Ha, jadi resolution cikgu cakap tadi kena tengok objek duduk macam mana. Objek kita duduk secara condong. So the first component yang kita boleh resolve daripada W tu mengikut position of object. Objek condong. So the first component condong. Follow kita punya kedudukan objek. Okay. So ini komponen yang pertama. Kita akan resolve. Komponen yang kedua ialah perpendicular dengan komponen pertama. Perpendicular ada ke sebelah sini. Okay. katalah ini yang tadi maknanya yang biru tu sama dengan yang merah satu kan. Yang ni ialah W2. Okey, W1 dan W2 ni ciri dia perpendicular, 90 darjah. Okey, itu kita nak buat resolution. Jadi, bila kita dah lukis W2, angle yang di sebelah ni berapa? Kalau kita katakan W1 dan W2 ialah 90, angle yang kita dah lukis tadi 60, maka angle yang sebelah ni ialah 30 lah. Okey, dan kita banner segi tiga iaitu kita pindahkan kita punya W1 duduk di sebelah W2 supaya dia menjadi satu triangle okey kita boleh pindah-pindahkan kita punya force ni dengan syarat magnitude dia direction dia mesti sama dengan yang asal boleh letak kat mana-mana tak apa okey so W1 dan W2 ni apa dia punya ciri tadi 90 darjah kat sini Ha, so boleh tak cari W1 ni? Ha, ini yang kita nak cari tadi. Ha, boleh lah dah ada triangle kan? W1 dengan 30 opposite. Bila opposite kena guna formula sine. Jadi W1 ialah W kita nak resolvekan W. Sine angle dia ialah 30. Jadi bila kita masukkan nilai kita dapatlah berapakah komponen of weight yang menyebabkan objek tu turun ikut landasan tadi. Ini ha, kita panggil component of weight. Force, weight yang menyebabkan dia turun ikut uh, kita punya plane. Okey, jadi. Oh, Okey, dah buat dah. Okey, inilah. Okey, so. Kita punya W, Mg. Mass kita 1kg, maka W kita Mg. Darab 9.81. Lepas tu kita nak, uh, objek kita dia tidak akan jatuh straight 9.81. Dia ikut nandasan. Bila objek duduk di atas satu permukaan, dia akan mengalami satu force nama dia normal reaction force daripada permukaan permukaan surface. Yeah? dia mesti perpendicular dengan surface. Nama dia ialah normal reaction force, kita labelkan dengan R. Disebabkan objek kita duduk atas permukaan yang kasar, akan ada frictional force. Frictional force opposite dengan motion. Kalau motion dia ke bawah turun, maka frictional force dia ke atas. Okey, itu force yang terlibat. Ini kita panggil free body diagram lah. Force yang terlibat dalam kita punya kepada kita punya objek. Ada W, ada normal reaction force, ada frictional force. Okay. So kita boleh kira W1, kita boleh kira W2? Boleh. W1 tadi nak kira formula apa? W1 dengan 30 is opposite guna sign. Masukkan so nilai dapatlah 4.91. W2 kalau nak kira boleh? boleh W2 dengan 30 is adjacent so bila adjacent guna cos maka masukkan nilai dapat 8.50 okey so kalau nak kira jadi W1 dan W2 tu kita kena buat resolution tu kita panggil resolution of force dan kita panggil dia ialah component of weight okey jadi kalau kita masukkan balik 4.91 tu ialah W1 W2 8.50 ini gambar rajah kita yang kita dah completekan selesaikan calculate dia punya nilai force yang terlibat. Kalau soalan tanya, berapakah nilai normal reaction force sekarang? Ha, jadi normal reaction force tak semestinya sama dengan weight. Sebab kena tengok macam mana objek tu duduk. Objek tu duduk atas surface tapi surface yang condong. Maka normal reaction force dia sekarang ni sama dengan nilai W2. Ha, eh, W2. R kita sama dengan W2. Berapa? 8.50. Okay. Bila objek kita bergerak, boleh tak kita cari dia punya resultant force along the income plane. Sepanjang landasan tu. So ada berapa force sepanjang landasan? Ada W1 dan ada frictional force. Ada dua je force yang terlibat sepanjang landasan. Di mana direction dia adalah opposite to each other. So bila opposite, salah satu negatif. Nak tahu yang mana force negatif? Tengok motion. Motion dia ke mana? Ke bawah. Mana force yang ke bawah? W1. Maka W1 kita akan bernilai positif manakala frictional force kita bernilai negatif sebab dia opposite dengan motion. Kita pun masuk dalam formula resultant force. Okey W1 positif frictional force negatif masukkan nilai 4.91 tambah negatif 3 dapatlah 2.91 Newton. Daripada resultant force boleh cari acceleration guna Newton second law of motion. Divide by the mass of object. Kalau mass kita satu divide by one lah. Kalau mass dua divide by two ada okay, dapatlah acceleration. So itu melibatkan objek yang duduk di atas tandasan condong. Okey, selesai. 1.2. 1.3. Forces in equilibrium. Ha, forces lagi. Eh. Forces in equilibrium. Equilibrium ni equal lah, equal equal lah, equal equilibrium. Seimbangan. Seimbang. Balance. So bila dia balance, sekesannya resultant force dia akan jadi zero. Itu syarat untuk forces in equilibrium, the resultant force is zero. Okay, An object at rest or stationary or move at constant velocity is in equilibrium. Satu objek yang at rest atau kalau bergerak dengan constant velocity, kita katakan dia dalam equilibrium, keseimbangan. This is because the force acting on it are balanced. Kerana apa? Kerana force dia balance. Di mana kalau kita kira dia punya nilai resultant force, kita akan dapati resultant force dia adalah zero. Maka force tu dikatakan balance. Eh, FR equals to zero. Okay, from Newton second law of motion, FR equals to MA. Bila kita kata objek, objek wajib ada mass. Objek mesti ada mass. Maknanya mass is cannot be zero. Tapi bagaimana kita nak dapat formula FMA tu jadi kosong? Kalau M tak kosong, maka kalau M tak kosong yang boleh jadi kosong ialah acceleration lah. Acceleration lah boleh jadi kosong sebab mass takkan jadi kosong. Eh bila kita darab MA nak dapat kosong, A tu boleh kosong. Dan A ni bila dia boleh jadi kosong? A akan jadi zero dalam dua keadaan. Satu tak bergerak. Tak bergerak memang tak ada acceleration lah. Kalau bergerak boleh tak acceleration dia kosong? Boleh juga. Bila kalau dia bergerak dengan constant velocity ataupun uh, constant velocity lah. Uh, uniform velocity sama lah. Acceleration dia akan jadi kosong. Jadi pada masa tu resultant force dia akan jadi zero. Kita katakan forces dia in equilibrium. The resultant force on an object in equilibrium is zero. If the forces are resolved. Ini nah, kalau kita buat resolution malik. Uh, kalau kita resolve into horizontal and vertical component. Maka apa yang kita dapati, the sum. Sum ni resultant eh. Sum of all horizontal component. Dia akan jadi macam mana? Dia akan jadi zero. Begitu juga kalau kita cari sum untuk yang vertical component. Dia jadi macam mana? Dia juga akan jadi zero. Sebab apa? Sebab forces dia to balance. The resultant force is zero. Okay. Contohnya, okay, kita A trolley being pushed, pushed sebut pun dah sesasul ni kan uh, a trolley being pushed at a constant velocity ha, dia sebut constant velocity jadi bila awak baca soalan jumpa perkataan-perkataan yang penting tolong garis tolong garis tolong garis tiga kali ulang sebab information tu tak semestinya dalam bentuk nilai dalam bentuk ayat kena tengok constant velocity kesannya acceleration akan jadi zero Okay? Maka acceleration, eh, bila acceleration 0, resultant force sama dengan MA, dia juga akan jadi 0. Forces in equilibrium. Katalah kita ambil gambar troli ni, ada berapa force yang terlibat? Ini kita panggil free body diagram. Ha, jadi objek itu, dia ada weight. Tapi dia tak tenggelam dalam tanah, tak tenggelam dalam lantai sebab ada normal reaction force opposite dengan weight. Bila kita tolak, kita beri satu force, pushing force. Bila bergerak atas permukaan yang kasar Adanya frictional force So ada empat force yang terlibat Dua horizontal, dua vertical Arahnya opposite Instead of equilibrium The vertical resultant force And the horizontal resultant force Akan jadi zero Maksudnya apa? Maksudnya kalau kita kira Vertical resultant force Kita akan dapat kosong Maknanya vertical resultant fo Vertical forces dia tu adalah balance Iaitu normal reaction force Balance dengan weight Balance tu maksudnya equal lah Begitu juga dengan horizontal resultant force pun akan jadi kosong. Bermaksud horizontal forces dia pun adalah balance. Balance maknanya equal iaitu pushing force dengan frictional force dia adalah sama. Okay. Kita apply kepada objek yang terbang. Yang, yang tak sentuh permukaan lantai. Apa force yang terlibat? Kita ada empat force. weight Okay, bila dia terbang, dia ada lift force yang menyebabkan dia bergerak ke depan ialah enjin teras dan dia mengalami drag rintangan daripada udara air resistant. Okay, katalah kita punya kapal terbang ni, airplane ni flying at constant velocity. Ada ha, sebut ni constant velocity terus a kosong. Maka dia punya ha, dia punya resultant force velocity ni dia bergerak ke depan lah. Ha, horizontal. Horizontal force dia kosong. Constant altitude. Maknanya tak naik tak turun. Duk tinggi tu je. Maknanya vertical force dia pun constant juga. ah, uh, uh, equal juga. Okay. Constant velocity. Zero acceleration. Maka bila zero acceleration. Resultant force yang secara horizontal akan jadi zero. Sebab F equals to MA. A kosong. F kosong. Bermaksud kita punya force secara horizontal to balance. Iaitu engine thrust sama dengan air resistance atau kita panggil drag. Okay. Itu bila dia bergerak dengan constant velocity. Kalau dia bergerak dengan constant, dia bergerak constant velocity dan constant altitude pula. Altitude ni, bahasa lainnya ialah height, ketinggian. Constant altitude maknanya same height. Maka bila same height, tak naik, tak turun, resultant force secara vertikalnya akan jadi zero. Maka force yang vertikal adalah balance. Iaitu lift force dia, lift sama dengan weight dia. Okay. Okay, ini situasi yang lain. Katalah dia bergerak, dengan, dia accelerates. Tetapi accelerate pada constant altitude. Ha, ini semua kena hati-hati lah. Bila accelerate, maka adalah nilai acceleration. Maknanya acceleration is not zero. Bila acceleration is not zero, resultant force pun is not zero. Ada nilai. Maka dia dikatakan unbalanced force. Force yang tak balance. Yang secara horizontal ni. Maka apa yang berlaku bila dia bergerak ke depan dengan acceleration, force ke depan, engine thrust is greater than the drag. Air resistance. Okay, tetapi bila dia kata constant altitude, maksudnya vertical force dia balance, dia punya lift dengan dia punya weight dia adalah sama. Sebab dia kata constant altitude. So itu yang pentingnya kena garis. Okay, itu cerita 1.3, habis 1.3. Okay. Masuk kepada last topic. Elasticity. Okay. Idea of elasticity sikit. An object can change its size and shape when force is applied to it. Ini melibatkan bahan yang bersifat elastik ni. Kita panggil elasticity ni. Bila kita beri force. Kita apply satu force. Apa kesannya? Dia berubah dari segi size dan shape. Maka bahan itu dikatakan elasticity. Tak lagi kan? Tak lagi. Pergi lagi. When the force is removed, ha, tak semestinya. When the force is removed and the object is able to return back to its original size and shape, maka barulah objek tu dikatakan elasticity. Kan? Kadang-kadang kita ambil uh, apa uh, pipe ke, kita bengkok memang dia bengkok. Tapi bila kita lepas dia bengkok juga, tak boleh balik kepada keadaan asal. Adakah dia elastic? Tak lagi. Walaupun kita apply force, dia berubah shape, dia berubah dia punya size shape berubah, tetapi tak semestinya dia elastik sebab kita kena tengok. Kalau kita lepaskan force kita tu, boleh tak dia balik kepada original shape dia? Original size dia? Kalau dia boleh balik kepada original shape ataupun size dia, barulah objek itu dikatakan elastic material. Dia mempunyai elasticity lah. Okay. Apakah dia elasticity? Ini definition boleh tengok dalam buku lah. Elasticity is a property, sifat of matter that enables an object to return to its original size and shape when the force acting on it is removed. Bila kita alih force, dia boleh balik pada keadaan asal, dia dikatakan elastik. Okay, kalau kita beri force, dia berubah tapi tak boleh balik pada asal, dia belum lagi objek yang elastik. Jadi dalam elasticity ni ada seorang saintis yang kaji, nama dia Hooks. Maka dia keluarkan satu law, nama dia Hooks Law, dia kaji pasal elasticity of a spring. Okay. Jadi Hooks Law ni States that the extension of spring is directly proportional ah ha, ni penting ni eh? extension extension ni dia ialah perubahan panjang perubahan the change of length ha, of a spring is directly proportional to the applied force kepada force yang kita beri maknanya lagi besar force kita beri lagi besar extension itu directly proportional kalau kecil force kita Kecil lah extension. Perubahannya sedikit. Perubahan eh. Extension ni ialah perubahan kepada panjang dia. Dengan syarat dia tidak melebihi dia punya elastic limit. The elastic limit is not accident. Kalau lebih daripada elastic limit, apa jadi? Okay. Lebih daripada elastic limit, kita tengok cerita dia. What is the elastic limit? The elastic limit of a spring is defined as the maximum force that can be applied to a spring such that the spring will be able to return to its original length when the force is removed uh, elastic, elastic limit ni ialah nilai force yang paling besar kita boleh bagi dekat kita punya uh, spring di mana bila kita alihkan force dia masih lagi boleh balik kepada original state dia tapi kalau kita beri force tarik sikit punya kuat lepas tu bila kita alih dia tak boleh nak balik kepada original state maka dia dia telah melepasi elastic limit so dia bukan lagi elastic material Okay. Ah, so ni kata, what happen to the spring if the applied force is exceeded? The bagi force melebihi elastic limit. Kan? Kita jenis angkat body, tarik tak puas hati, tarik kuat-kuat kan? Habis spring kita. So kesannya, the spring will be unable to return to its original length. Even though the force no longer acts on it. Maksudnya, walaupun kita dah buang, dah alihkan force, spring kita dah hilang dah dia punya elasticity. Kesian spring kita. Dah tak jadi spring lagi. So the length of the spring is longer than the original length. Kesannya dia dah jadi panjang dah. Kan? Daripada panjang asal lah. Terlebih panjang pula. Okay, dalam kajian Hooke ni, dalam law dia, dia kaji pasal apa tadi? Pasal extension dengan applied force, the relationship. Dia kata extension dengan relation dengan applied force ni ialah directly proportional. Secara so, fiziknya, kalau kita nak tulis, kita okay, cakap tadi, kena ingat simbol-simbol ni. Force F Extension kita guna X. Directly proportional. Itu proportional directly terus tulis. Maka kita nak ubah daripada simbol proportional. Eh, simbol ni, simbol ni proportional. Kepada equation. Equation maknanya equal. So dalam fizik awak jumpa je relationship yang proportional. Directly or inversely. Nak tukar jadi equals equation kena tambah satu huruf baru. Normally kita guna K. Eh? Kita boleh ubah nak guna huruf lain pun boleh. Nak guna nama awak ikut huruf R ikutlah. Yeah? Tapi dengan syarat awak lah yang pertama jumpa benda tu. Tak ada masalah. Yeah? Okay. Mengikut kesesuaian. Tapi normal kita guna K. So apakah huruf baru yang kita tambah? Sebab F tu ada maksudnya. F tu ialah force. X tu extension. Tiba-tiba ada K. K ni apa benda? Ha, jadi sebarang huruf yang kita tambah, dia adalah constant. Dan dalam kajian hooks, dia kaji kepada spring. Maka constant itu merujuk kepada spring constant. Okay. Jadi kalau nak cari spring constant boleh. Constant maksudnya nilai dia tak berubah lah. Selagi mana kita tak ubah spring, nilai K tak berubah. So nak cari K, K sama dengan F over X. Okay. Jadi kalau kita ada dua situasi berbeza, spring yang sama kita pergi letak dengan mass yang berbeza-beza. Maka force berbeza-beza. So F1 over X1 will be equals to F2 over X2. Kalau ada 10 situasi pun F10 over X10. Dia takkan berubah nilai K selagi mana kita tak ubah sifat spring tu. Apakah unit dia? Force Newton Extension Meter. SI eh? Newton per meter. Itu unit untuk K. Tapi kalau dalam soalan guna sentimeter, nak guna Newton per sentimeter boleh? Boleh. Yang penting tulis unit. Okay. Okay. Bila kita bila dia mengkaji tentang relationship, maka dia boleh plot graph. So apa graph yang dia boleh plot? Force against extension. Eh? Jadi graph dia macam mana? Straight line graph bermula daripada origin. Maka ini kita panggil directly proportional graph. So apa yang kita boleh kira daripada graph ini? Kita boleh kira gradient. Apakah gradient dia? Gradient is the changes in vertical axis to the changes in horizontal axis sen apakah f over x cuba kita tengok balik f over x apa f bagi x ialah k maka daripada graf ini gradient kita adalah k maknanya kalau kita diberi soalan graf f against x soalan takkan suruh kira gradient soalan tanya calculate the spring constant ha, kita nak cari macam mana so bila melibatkan graf The spring constant can be calculated by the gradient of the graph tapi kena tak formula elok eh. Ha uh, so itu benda dia. So the spring constant is measured of the uh, spring constant ni sebenarnya dia mengukur apa? Dia measure the stiffness kekerasan sesuatu spring. A spring with a larger spring constant apabila nilai K nya besar is harder to extend susah kita nak tarik and is said to be more stiff. Dia tu keras. Spring with smaller spring constant. Nilai K-nya lebih kecil. Apa maksudnya? Senang je kita nak tarik. Kita bagi force sikit je, dia dah extend. Itu tu kita panggil dengan nama spring itu spring yang lembut. Bila mana K dia kecil, spring yang lembut. Bila mana K dia besar, spring itu spring yang keras. Okay, kita balik kepada graf tadi. Katalah kita ada dua spring berbeza, maka kita akan ada dua nilai K yang berbeza, kita akan ada dua nilai gradient yang berbeza. Okay. Jadi antara dua graf ini, yang manakah graf yang stiffer, yang lebih keras? Yang lebih keras bila mana nilai K-nya besar. Nilai K yang besar bila mana gradientnya besar. Dan gradient yang besar bila mana garisannya menghampiri kepada paksi Y menegak. Maka yang garisan merah itu dia panggil spring kita lebih keras stiff. Manakala garisan yang warna hijau tu dia lebih dekat dengan pasir X, dia nak horizontal. Nilai K dia, nilai K dia lebih kecil. K ni gradient eh. Yang ni K dia besar. Maka bila K dia kecil, spring itu dikatakan spring yang lembut, soft spring. Jadi sebenarnya ada berapa faktor yang mempengaruhi spring constant ni? Eh? Jadi ada empat faktor yang mempengaruhi spring constant. Yang pertama ialah original length. Kita labelkan sebagai L0, L0. Jadi bila mana L0 kita increase, original length dia makin panjang, kesannya nilai K dia makin kecil. Maka spring tu dikatakan spring yang lembut, soft spring. Bila lagi panjang spring lagi lembut. Yang kedua, faktor kedua ialah diameter of spring ataupun dikatakan thickness, diameter of wire, sorry, diameter of wire of spring ketebalan dawai spring tu. Di mana kalau dawai spring tu tebal, eh, diameter tu te, uh, increase, tebal lah. Maka nilai K nya lagi besar. Yang mana bila K besar spring tu adalah stiff spring, stiffer spring. Faktor ketiga ialah diameter of spring. Diameter spring ni ialah lingkaran dia. Lingkaran yang besar ke lingkaran yang kecil? Diameter juga sebab dia bulat. Kan? <coughs> dia punya dawai tu pun diameter juga sebab dia bulat juga. So diameter of wire of spring, ketebalan, diameter of spring ialah lingkaran dia. So kena hati-hati ada perkataan wire ke tak ada. Kalau ada wire, ialah thickness. Kalau tak ada perkataan wire, ialah lingkaran spring tu, besar ke kecil. Itu diameter juga, diameter of spring kita panggil. Jadi when diameter of spring is increased, maknanya nilai K dia, when diameter of spring increase, bila lingkaran tu lagi besar, nilai K dia lagi kecil lingkaran yang besar, diameter of spring besar, K kecil. Jadi K kecil maknanya spring tu lembut. Jadi spring yang diameter kecil, dia lebih keras. Dan faktor yang keempat ialah type of material. Jenis bahan yang kita buat spring tadi. Jadi ni kita tak boleh nak cakap keras lembut lah. Tengok bahan apa yang kita guna kan. Di mana kita kata K is depend to the type of material of spring wire. Kita tengok contoh macam mana nak buat calculation yang melibatkan spring eh. Guna formula F equals to KX. Okay, katalah kita ada satu spring, original length dia 10 cm. Bila kita letak satu objek, mass dia ialah 1 kg, maka objek yang tergantung, dia akan mengalami gravitational force yang menarik dia ke bawah. Kita panggil weight, kita boleh kira guna mg, Kita dapatlah 9.81. Jadi, weight itu menyebabkan spring kita tu dia jadi makin panjang. Makin panjang tu kita panggil dengan istilah extend. Berapa pemanjangan yang berlaku, perubahan panjang dia, itu kita panggil extension. Okey. Jadi extension ni, yang ni lah. Yang ni lah yang kita panggil extension. Eh? Kita labelkan dengan X. Boleh kira X? Okey. Jadi bila kita gantungkan dengan 1 kg, panjang dia jadi 15 cm. Itu berapa kat extension dia? Ha, jadi 15 tolak 10. The new length tolak dengan original length. Seberapa? So, 5 cm. So, bila kita dah dapat dah extension dia, kita boleh kira apa? Kita boleh kira dia punya nilai K lah. Eh? Spring constant guna F over X. Okay, katalah dalam situasi kedua, kita masih guna spring yang sama. Kita pergi gantung dengan objek yang mass tu lagi besar. 2.5 kg. Lagi berat lah. Dan kita kira lah dia punya, dia punya weight weight yang baru. Weight yang baru dia berapa? Bila 2.5 darab dengan 9.81 dapat 24.53. Bila weight dia lagi besar, force lagi besar, lagi panjang lah spring kita. Berapakah extension yang baru? Maka kita gunalah formula kita tadi iaitu K sama dengan F over X. Selagi mana kita guna spring yang sama, K sama. Walaupun situasi itu dah berubah. Jadi situasi berubah, force berubah, extension berubah. Tetapi nilai K yang sama. Jadi F1 over X1 equals to F2 over X2. Kita pun gantikan nilai. F1 tadi 9.81, extension dia 5. F2 kita sekarang ni 24.53, extension dia kita nak cari. Yang ni darab silang, darab silang, darab silang. Dapatlah X2 kita 12.50 cm. That is extension, perubahan panjang yang berlaku. Jadi kalau panjang dia keseluruhannya berapa? L2 tu ialah keseluruhan panjang dia. Maka kita kena tambah dengan original length dia original length tak berubah 10 cm tambah dengan yang berubah ialah extension sahaja so tambah dapatlah 22.5 cm Okay. example tu katalah soalan dia boleh tukar macam-macam dia tukar dia nak suruh kita cari mass pula di mana dia bagi panjang keseluruhannya 18.4 panjang pula yang dia bagi jadi nak cari mass berapakah mass kita gantung menyebabkan panjang dia jadi 18.4 Okey, jadi 18.4 tu keseluruhan panjang, berapa extension dia? Jadi kita kena tolak dengan original length. Di original length dia 10, 18.4 tolak 10 8.4. Maka bila dah dapat dah extension yang baru, bolehlah kita kira force yang baru guna formula yang sama, kan? Eh? Masih lagi spring yang sama, K yang sama. F1 dan 9.81 bahagi dengan 5 F3. Ah ha, ni situasi baru kita tak tahu Bahagi dengan extension dia 8.4. Jadi F3 kita, darab silang lah, dapat 16.8 Newton. Kita bukan nak F3, kita bukan nak force, kita nak mass. Jadi force di sini disebabkan oleh gravitational force. Kita panggil wake. Formula dia ialah mg. Jadi g kita tahu. Yang kita tak tahu, m. Jadi kita gantikan nilai g 9.81, F3 16.8. So kita pun bahagi dapatlah 1.71 3 kg. Okay, itu nak cari mass. Macam-macam soalan boleh ubah. Okay, next kita pergi pada elastic potential energy stored in a stress spring. Okay, dalam spring dia menyimpan satu energy nama dia elastic potential energy. Dan kalau kita nak kira formula dia ialah setengah Fx. Jadi setengah Fx ni, kalau kita menggunakan spring, kita boleh relate balik dengan Hooke's law. F equals to Kx. Kalau kita ganti Fkx, kita dapatlah formula elastic potential energy ialah setengah Kx square. Yeah, sebab kx darab x, kx square. Itu nak kira elastic potential energy. Jadi elastic potential energy kalau diberi graf tadi gradient adalah k. Kalau kita kira area under the graph, bentuk dia apa? Bentuk dia ialah triangle. Formula nak kira triangle, area of triangle adalah half fx. Maka half fx ini adalah formula apa? Half fx itu adalah formula untuk elastic potential energy. Maka apa conclusion yang kita boleh kata di area under the graph sebenarnya adalah elastic potential energy sebab formulanya sama. Okay, jadi maknanya kalau nak kira elastic potential energy daripada graph yang sama dengan graph K tadi, kita kena kira gradient of the graph. Eh, sorry, area under the graph dia adalah elastic potential energy, gradient adalah spring constant K. Okay, next. Macam uh, mana kita sambung sampai habis? Eh? sikit okay, lagi boleh? Ha, kita habiskanlah cikgu koma. Okey, kita ha, habiskan untuk spring ni. Okey, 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 kita nanti eh. Okey, so kalau kita ada lebih daripada spring, uh, lebih daripada satu spring, two or more spring can be connected in series or parallel. Okey, kita boleh sambung spring kita secara series ataupun secara parallel. So when two spring are connected in series, kalau kita sambung series series ni ialah continuous connection. Habis satu spring sambung spring yang seterusnya. Itu dia panggil series. Maka kesannya bila kita gantung satu objek dia menghasilkan satu force force itu terlibat pada setiap spring yang kita gantung secara series the force act on each of the spring setiap spring akan terima force yang sama berbeza dengan kalau kita sambung spring secara parallel force yang kita beri kepada sistem yang parallel tu dia akan kongsi-kongsikan kita punya force mengikut bilangan spring yang kita sambung secara parallel So dia kata when two springs are connected in parallel, the applied force is shared equally among the spring. Dia kongsi. Okay, kita tengok contoh soalan dia. Okay, kita ada spring. Ni situasi yang sama je tadi eh. Spring original length dia 10 cm. Kita gantungkan dengan mass 1 kg. Weight dia 9.81. Maka dia panjang dia akan berubah menjadi 15 cm. So kesan daripada mass 1 kg, the extension of the spring akan jadi 5 cm. 15 tolak original length 10. Okay, so ingat eh. Force 9.81, extension dia 5. Okay. Kita pergi kepada situasi pertama kalau kita sambung secara series. Okay, katalah kita ada dua spring. Sambung secara continuous. Ini kita panggil continuous. Habis satu spring, kita sambung spring yang seterusnya. Okey, jadi kita panggil sambungan ni secara series. Kita gantung pula dengan mass 2.5 kg. Maka apa yang kita kena buat ialah kita kena kira balik extension for a single spring with the new mass. Kalau mass 2.5 kg, berapakah weight dia? Kira balik 24.53 ni yang kita kira tadi. Kalau weight 24.53, berapa extension untuk single spring? Cikgu tulis X21 tu, dua tu mewakili uh, situasi yang kedua. Satu tu untuk single spring. So, untuk satu spring, uh, ha, ni untuk single spring ya. Eh? Untuk satu spring, extension dia akan jadi 12.5 cm. Yang ni sebenarnya sama dengan cerita tadi lah. Eh, kalau awak nanti awak boleh rujuk nota ni. Ha, uh, situasi tadi dah buat dah tadi kan. Okay, satu ni extension dia. Ha, ni eh. Ni, ni eh. Untuk single spring dengan mass 2.5 extension dia 12.5. So cikgu ambil balik lah. So cikgu turun masuk kan situ je. Sorry sekejap. Okay sini eh. So untuk satu spring extension dia akan jadi 12.5. Jadi tapi sekarang ni kita ada dua spring sambungnya pula secara series. Maka setiap spring tu dia mengalami force yang sama seolah-olah so, 2.5 kg dekat spring atas, 2.5 kg pun dekat spring bawah. Maka dia punya total extension kepada spring kita yang baru ni, kita tambah lah sebab ada 2, tambah 2. Jadi berapa kita dapat? 25.00 ataupun boleh kita tulis 25 je. Sebab 0.00 tulis 100 pun tetap 25 kan? Boleh. Tapi kalau nak follow tu dah semua place yang macam dekat 12.5 pun boleh. Tak ada masalah. Eh? Okay. Jadi, itu extension dia. Berapakah dia punya total length? Okay, total length dia, kalau kita tengok gambar ni. Kalau cikgu potong kat sini. Setiap spring, dia ada original length. Dia ada L kosong. Dan dia ada extension. Spring yang kedua pun sama. Dia ada original length. Dan dia ada extension. Okay, sekarang ni berapa spring kita ada? Dua. So, bermaksud original length akan ada dua extension akan ada dua. Maka dia punya total length dia ialah dua, dua apa ni? Sebenarnya dua darab dengan L kosong sebab ada dua spring, dua spring ada dua original length tambah dengan dua ex, extension dia lah. Extension dia. So dua kali extension. Iaitu dua darab dua puluh lima ataupun masuk balik dua puluh lima tadi. Maka apa yang kita dapat total length dia akan jadi Ha, kira lah 45.00 ataupun boleh tulis 45 cm saja. Ha, ni kalau spring series. Okey. Ha, jadi kalau dua, kalau tiga ke sepuluh 10 ke seratus ke konsep dia sama. Eh, konsep sama. Konsep tak ubah. Situasi boleh ubah. Okay. Kalau parallel pula, parallel maksud dia, dia sebelah-sebelah. Dia berkongsi. Dia share the point of connection dia. Boleh berkongsi titik sambungan. Okey, kita ada dua, katalah sekarang ni kita parallel dua spring. L kosong kita 10 cm. Ni cerita dia sama macam cerita asal eh. Kalau single spring, original length dia 10 cm. Bila letak 1 kg, extension dia 5. Jadi kalau letak 2.5 kg, berapa extension dia? Ha, kita kira balik lah. Ni nak ambil dalam mudah, cikgu ambil nilai yang sama. So 2.5 kg, weight dia Gravitational force dia 24.53 Newton. So kesan daripada 24.53 Newton, berapakah extension untuk satu spring? Satu spring dulu. Ha ini ialah extension untuk single spring. Jadi kita kira balik guna formula tadilah. F1 over x1 tadi sama dengan F2 over x2 tapi yang kita kira ni untuk single spring dulu. Maka dapatlah 12.5. Kita balik kepada gambar kita. Dalam gambar kita, kita ada dua spring. Sambungannya adalah parallel. Maka bila parallel, kesannya dua spring ni akan kongsi extension yang untuk single spring tadi. Maksudnya, 12.5 tadi dikongsi oleh berapa spring parallel? Dua. Maka dia berkongsi dua. Bahagilah. Kongsi-kongsi ni bahagi dua. Kalau ada 3 parallel bahagi 3. Kalau ada 10 parallel bahagi 10. Itu parallel dia berkongsi extension, berkongsi force. Maka dapatlah 6.25. Okey, itu dia punya total extension yang baru daripada 2 parallel spring. Berapakah total length dia? Okey, dalam total length ni original length tak berubah. Sambung 2 ke, sambung 10 ke, sambung 100 ke, original length tetap 10. Yang berubah ialah extension sahaja. Okay, katalah ini situasi ketiga. Okay, situasi kedua. Sorry. Kita follow lah. kan pening pula. Okay, extension je yang berubah. Original yang tak ubah. Jadi berapakah total length dia? L kosong. L kosong tambah dengan extension yang kita kira yang kita kongsi tadi. L kosong 10. Extension yang berkongsi tadi ialah 6.25. Maka kita dapatlah total length untuk spring kita ni ialah 16.25. Yang berubah hanyalah extension sahaja. Original length tetap sama. Jadi satu je lah sebab dia uh, original length yang sama sebab dia apa dia parallel. Kalau series kita kena tambah lah sebab dia makin panjang-panjang-panjang kan. Kalau 10 kena tambah 10 kali. Tapi kalau parallel L0 dikira sekali je sebab uh, pada connection pada point yang sama. So habis yang ni application of elasticity ni cikgu bagi gambar, cikgu bagi cerita kat mana Kegunaan uh, konsep elasticity ni Biasanya melibatkan spring lah uh, Ni spring balance uh, Spring loaded door Macam mana uh, orang guna kat pintu Boleh tarik balik kan spring, spring lah Tilam yang guna spring Yang ni boleh baca Tapi yang ni penting eh Penting untuk kertas 2 esei Yang soalan yang kita panggil Creating uh, Yang creating tu kan Nak mencipta uh, Section C 10 markah banyak ni uh, Ni melibatkan spring semua ni eh, application dia. Kena tahu cerita dia lah. Bow and arrow, meters, ha, ni meter ni, kita punya deflection, cushion, shock absorber. Maka dengan itu, Alhamdulillah, habis cerita juga. ramai, sempat juga habis. Eh. Sekianlah saja. Jadi apa ayat tu tak dapat A, eh, tak apalah. Asalkan dapat A plus je kan. Kita bukan nak target apa, nak target A plus je. Kan? Ha, tapi kena usahanya macam A plus lah. Eh, jadi dalam cikgu punya slide ni ada banyak soalan jadi dalam soalan ni ada solution dah. Cikgu dah ada solution. So nanti cikgu share. Ha, cikgu cikgu Isnani akan share bahan cikgu ni. So boleh rujuk balik apa yang cikgu share dekat sini. Dan ada juga soalan structure lagi kita share. so tolong tengok. Yang penting tolong tengok balik. Study balik. Okay yang penting kita faham. Jadi uh, untuk malam ni untuk tajuk ini sampai di situ sajalah dulu. Okay. Harap-harapnya bermanfaatlah untuk awak semua. Jadi itu saja daripada cikgu. Segala yang baik itu daripada Allah SWT. Kalau yang lemah tu kekurangan pada diri cikgu. Jadi sekian saja daripada cikgu. Cikgu nak serah balik kepada cikgu Isnani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Komar, thank you to Cikgu Komar and all the moderators juga. Juga pada semua student. Nanti pelajar-pelajar semua tengok dekat telegram channel kita. Uh, cikgu akan share bahan Cikgu Komar ni yang dah ada jawapan dan juga soalan uh, yang uh, ada Cikgu post awal-awal tu kan. Soalan structure tu juga. Nanti Cikgu Komar akan buatkan juga jawapannya. Jadi pelajar-pelajar semua tengok macam mana kalau tak faham boleh tanya dekat channel telegram tu. Nampak pelajar-pelajar semua faham. Tak ada soalan pun sampai hari ni. Ha, boleh tanya tau. Nanti ramai cikgu-cikgu yang akan jawab soalan pelajar-pelajar. Bila mengajar nampak banyak soalan tapi dekat telegram tak ada pun soalan. So alhamdulillah itu saja untuk hari ini nanti cikgu akan share link untuk anak-anak pelajar semua dapatkan recorded video ni. Alright so thank you. Assalamualaikum.